Assalamualaikum. Hai semua dan selamat petang. Alhamdulillah, minggu lepas kita telah pun selesai untuk strategi minggu yang pertama. Sebelum tu, akan nak kenalkan diri akak lah. Nama akak, Kak, Kak Nadia dari PJ Studio. Minggu lepas korang bersama dengan Kak Fatin kan? Tapi, minggu ni korang bersama dengan Kak Nadia. Okey, Kak Nadia harap korang lebih bersemangat lah untuk week yang kedua ni. Ya, adik-adik semua. Sebelum tu, Kak Nadia nak tanya, korang dah ready ke untuk start kelas minggu yang kedua ni? Untuk minggu yang kedua ni, kita akan bincangkan tentang soalan-soalan dan strategi dari ibu e part 3. Okay. Sebelum kelas memulai untuk pukul 3 petang nanti, Kak nak nak korang get ready lah dengan pen, pensel serta buku nota untuk korang catik semua maklumat-maklumat penting yang akan disampaikan oleh Cikgu Farid nanti. Okay. Tanpa melengahkan masa lagi, Kak nak nak serahkan untuk Cikgu Farid teruskan sesi yang seterusnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera para pelajar yang dikasihi sekalian. Apa khabar? Bagaimana persediaan untuk menghadapi peperiksaan SPM 2020 Plus? Cikgu Farid di sini daripada Pitin Studio. Kami mendoakan agar kamu semua punya persediaan kamu dalam keadaan yang uh, cukup bersedia. Uh, kalau ikut bilangan hari ya. Kalau ikut bilangan hari, kalau tak salah cikgu, 23 hari. Betul tak? Ya. Yeah. So, para pelajar yang dikasih sekalian, masa dah semakin menghampiri. Aa, bukan untuk nervouskan kamu tetapi untuk ingatkan kamu berkali-kali bahawa masa itu adalah sangat-sangat emas. Masa yang dah terlepas tidak boleh dikembalikan lagi. Tetapi apa yang kita boleh kontrol adalah masa yang ke depan menghampiri lagi kita punya SPM. Eh? Lebih kurang dalam 23 hari lagi. InsyaAllah kalau betul kena dengan strategi, kalau betul kena dengan usaha bersungguh-sungguh, insyaAllah guys. ya yeah? Kita punya apa nama, kita punya persediaan tu kalau cukup ya bila kita melangkah masuk ke dalam lewan exam insyaallah cikgu yakin dan percaya bahawa masing-masing uh, uh, akan rasa satu semangat yang luar biasa. Uh, jadi bagaimana nak memupuk semangat yang luar biasa tanpa ada nervous, tanpa rasa kerisauan yang melampau. Jadi kita perlukan uh, aturkan strategi 23 hari ini dalam keadaan yang cukup serius tetapi bukannya tension ya tetapi cukup serius dengan letakkan strategi-strategi yang terbaik. Okey. Para pelajar yang dikasih sekalian, mungkin ada pelajar yang baru pertama kali bersama dengan kita. Kita ucapkan hai. Terima kasih kerana meluangkan masa bersama dengan PTN Studio. Untuk makluman, kita kita sediakan 5 kelas. ya, 5 kelas bersama dengan 5 minggu untuk strategi menuju SPM 2020+. Kelas-kelas ini tidak ada langsung dikenakan bayaran. Para pelajar SPM 2020+, dibenarkan untuk share link-link dan juga uh, apa sahaja bahan-bahan yang berkaitan dengan SPM 2020 kepada kawan-kawan kamu. Ha, kalau kamu nak tangkap gambar yang tengah bersedia dalam keadaan bersedia, belajar hari ini bersungguh-sungguh nak letak di IG, dipersilakan. Panggillah kawan-kawan kamu semua untuk join kita. Ya, kita akan uh, bantu secara serius. Ya, kita tidak ada apa-apa bayaran untuk SPM 2020+. Ya, tetapi yang paling baik guys, ya, apa, apa yang benda paling baik, ya, kita pastikan bahawa kita punya masa-masa uh, yang kritikal ni digunakan sebaik yang mungkin. Ya. Baik, para pelajar yang dikasih sekalian sebelum cikgu nak mulakan dulu. Boleh tak kalau cikgu nak minta untuk, ya, cikgu nak bacakan sedikit, uh, uh, bukan perkenalan lah. Cikgu nak tahu nama kamu daripada negeri mana. Boleh ya? So, sekurang-kurangnya cikgu dapat, Ya, Adakah ada 14 negeri di seluruh uh, Malaysia ini bersama dengan cikgu pada petang ini? Boleh? Okey, Selangor semestinya ada. Selangor mesti ada. ya. Selangor ada. Sabah ada. Dua. Kelantan. Uh, Okey, Negeri Sembilan ada. Terima kasih. Melaka. Uh, Okey, Kelantan. Pahang. Okey, orang Pahang kita ada. Okey, Perak ada, Johor ada. Kedah. Kuala Lumpur, terima kasih. JDT, ya. JDT Perlis. Alamak, ay, Perlis. Uh, yang cikgu cari sebelum-sebelum ni, Perlis dah ada. Uh, Sarawak ada, Sarawak. Okey, Sarawak ada. Hai daripada Sarawak pun ada. Johor, Sabah. Ha, uh, negeri apa yang cikgu tak sebut lagi? Uh, negeri Sembilan ada, Negeri Sembilan. Siapa daripada Negeri Sembilan? Uh, Selangor confirmnya ada. Perak ada. Hai daripada Perak. Brunei. Hai, <laughs> daripada Brunei tu nampak sangat. Tengok Brunei, tengok nama dah kenal. Alip Hekal. Confirm main-main budak ni nak kena gelak dengan cikgu ni. <laughs> Okey. Ah, Negeri Sembilan ada, Turgis. Terima kasih, Turgis. Okey, para pelajar yang dikasih sekalian. Terengganu pada ya. Cikgu ucapkan ribuan terima kasih kerana sesi meluangkan masa kamu bersama dengan cikgu. InsyaAllah kamu akan bersama dengan cikgu dari pukul 3 lebih kurang hingga pukul 4 setengah insyaAllah. Kemudian kita ada sesi yang kedua bersama dengan cikgu juga pada pukul 5 nanti untuk sesi admat pula. Matematik tambahan. Okey. Okey, daripada Singapura. <laughs> Ganu, Perak ada ya. Okey. Macam ni kan, ya. Uh, sebelum kita nak mulakan sesi pada hari ini, cikgu nak kamu semua beri satu tepukan yang gemuruh kepada diri masing-masing. Walaupun cikgu tak dengar tepukan kamu, ya. Tetapi cikgu nak masing-masing ah, cikgu dengar tepukan kamu. Terima kasih banyak-banyak. <laughs> Terima kasih banyak-banyak, ya tepuk pada diri sendiri, tepuk sungguh-sungguh kamu dah uh, apa berjaya untuk manage time kamu untuk sudi bersama dengan cikgu untuk belajar bersungguh-sungguh. Okey. Ada <laughs> efek kan Pak Atan efek. Okey. So, para pelajar kita tak nak berceloteh panjang guys. Kita punya fokus pada hari ini ya. Fokus kita pada hari ini adalah fokus untuk uh, teruskan strategi kita. Kalau kamu dah bersama dengan cikgu pada minggu lepas. Strategi pada minggu lepas, tim minta tolong tukar pada skrin kita sekejap. Uh, kalau boleh cikgu tunjuk sikit uh, apa yang kita nak buat strategi. Uh, siapa yang dah terlepas pada minggu lepas boleh cari link balik di Telegram channel ya eh, PTN Studio. Kita share dah YouTube dia dekat mana dan sebagainya. Uh, cikgu cari sekejap. Ah uh, ini strategi kita. Ah uh, ini pun ada bahan di dalam kamu punya link. Siapa yang dah download ebook tu dalam tu ada link juga yang kita beri untuk pada kamu bagaimana cikgu letakkan strategi semua ni untuk 5 minggu ya. 5 minggu untuk menghadapi SPM 2020 plus. Baik guys, minggu pertama yang macam cikgu sebutkan sebelum ini, ada error sikit dekat sini. Minggu pertama kita dah minta untuk kamu semua fokus kepada section A paper 2. Ada 11 soalan. Kita dah bagi katmu set e buku latihan, ya tak cukup. Kamu kena cari lagi dengan kita punya soalan-soalan percubaan. Jujur, jujur guys. Selama 7 hari ini, cikgu bagi petua berkamu dalam Telegram ya. Setiap hari paling kurang satu set. Kurang-kurangnya kamu dah cuba 77 soalan. Siapa ikut petua cikgu? Ah uh, Ataupun cikgu saya dah buat juga tetapi tak cukup. Saya ada dalam 2-3 set saya cuba. Siapa ikut strategi cikgu untuk SPM uh, paper 2, uh, paper 2 section A? Uh, boleh komen sedikit tak siapa yang ikut strategi cikgu bagi tu? Yang, yang join sesi minggu lepas. Uh, cikgu saya ada buat juga tapi saya ada skip-skip dekat section A tu sebelah soalan tu. Uh, tak apa, tak ada masalah. Tetapi kamu ada cuba juga. Siapa ada buat latihan? Boleh komen sedikit? Okey Nadira terima kasih. Tiga set je. Okey Shakira saya cuba. Okey yang baru join tak apa. Tak cukup bahan kamu boleh cari bahan-bahan berkaitan dengan soalan SPM trial pun boleh. Uh, saya banyakkan selawat. <laughs> Masuk dalam exam selawat je lah kau. <laughs> Okey so far terima kasih Kavila. Okey Fija pun ada. Okey Rian. Okey Alhamdulillah. Jadi minggu ni guys, ya, minggu ni kalau kita lihat kepada kita main screen Sepatutnya minggu kedua, ya, yang ni bahan yang cikgu tarik error sikit Cikgu dah betulkan siapa yang dah download dalam uh, tu ha, Minggu kedua kita nak fokuskan kepada section B guys ha, Jadi kalau cikgu nak recall balik, minggu ketiga nanti Dan minggu keempat kita akan buat kertas satu Dan minggu akhir ni kita akan all out sedikit lah Ini ha. minggu akhir ni dah tak ada masa banyak dah Kita akan all out dengan paper trial Okay, baik Jadi apa yang kita nak buat pada minggu ini guys kita nak fokuskan kertas 2 juga tetapi section B. Aa, kertas 2 tetapi section B. Dan dalam e-book ini, cikgu ambil soalan-soalan percubaan yang mana kita ambil sebagai penanda aras kita soalan-soalan SBP dengan MRSM. Okay? Jadi sebab mindset kita kata soalan SBP, MRSM ni soalan-soalan yang baik. ya Soalan-soalan yang kadang-kadang kritikal. ya Ada pelajar kata soalannya susah. Aa, kalau ada perasaan begitu, mari kita lihat bagaimana soalan-soalan uh, SBP dengan MRSM terpilih ini. Baik, dalam section B guys, dalam section B, kita ada lima bab. Ah, ha, lima soalan. Kena pilih berapa soalan. Okey. Cikgu ulang balik semula. Kalau ikut balik record balik ya, dalam kertas matematik ya, dalam matematik sini matematik ya, matematik. Kita ada dua kertas, kita ada kertas satu dan juga kertas dua. Ha, cikgu berulang-ulang kali sebut benda ini supaya kamu semua masuk exam dah tahu dah apakah kita punya uh, format dalam SPM nanti. Kertas satu guys, kertas satu. Kertas satu ada soalan objektif, ada 40 soalan wajib jawab semua 40 soalan dan markahnya pun 40 markah. Setiap satu ada sat, setiap satu soalan satu markah ya. Okey, kalau kertas dua dibahagikan kepada dua section. Bila ya? Okey, section A dan juga section B. Okey, dalam section A kita, macam mana section A, section A? Section A ada 11 soalan, you wajib jawab 11 soalan. Tips dia dia cikgu dah bagi dah minggu lepas. Apakah bab-bab yang diperlukan dalam section A, ya? Aa, ada 11 bab, ada 11 soalan yang terbaik dekat situ kan? Ha, alright. So kita dah ada skor dekat sini 52 markah dekat sini. Boleh ya? Okey, untuk minggu ini, strategi minggu kedua, kita cuba untuk fokuskan kepada section B. Okey guys, cikgu yakin semua dah tahu dah section B. Okey, section B ada 5 soalan yang kamu kena pilih 4 soalan daripadanya. Okey, boleh tak siapa senaraikan apakah 5 bab? Apakah lima bab ataupun lima soalan dalam section B kita guys? Boleh senarai, senaraikan? Okey, kita ada statistik, kita ada graf fungsi, kita ada bumi, kita ada penjelmaan, kita ada pelan dorong akan. Okey, ada lima ya. Kita ada lima. Okey, cikgu tak nampak lah dekat sini. Hmm. Tim minta tolong tutup dulu ya, Tim. Okey. Alright, cikgu lah ulang balik semula. Graf fungsi, kita ada penjelmaan. Kita ada graf fungsi. Apa dah? Dah dua kali pula. Fungsi. Cikgu ulang balik semula ya. A Cikgu ulang balik semula. Kita ada fungsi ya. Graf fungsi ya. Graf fungsi. Kemudian kita ada statistik ya. Yeah. Statistik. Kemudian kita ada penjelmaan. Bahasa Melayu ni semua ya. Yeah. Transformation. Penjelmaan. Kemudian kita ada apa? Kita ada pelan dan dongakan. Kena lukis tu pelan tu. Dan akhir sekali kita ada bumi sebagai sfera. Okey. Dan kita setakat ini kamu kena pilih mana-mana 4 -mana soalan. Kamu dah set dah. Okey, aku masuk exam, aku mesti expert dalam 4 bab kecuali bumi contohnya. Ada pelajar nak jawab bumi, dia tak nak jawab penjelmaan ada. Ah uh, tetapi uh, daripada sekarang kita dah ready dah betul-betul ya. Apakah bab-bab yang kita uh, masuk untuk kita punya section B kita dah tahu dah. Uh, kecuali statistik saja form 4 selain daripada statistik ini semua form 5 uh, chapter boleh ya? Kalau nak translate, ya, eh, graf, uh, graf fungsi ini dalam bahasa Inggeris ni kita panggil sebagai graph of function. Okay, bani saya, graph of function. Graph of function. Statistik is also statistics. Penjelmaan is a transformation. Right? Plan is also uh, plan and elevation. And the last one, bumi sebagai sfera is a earth as a sphere. Okay? So, kita ada lima chapter ini guys. Lima bab ini, tolong. Eh, tolong sangat-sangat daripada sekarang dah tahu dah apakah strategi yang kita nak pergi. Right? Okey sedikit kata-kata daripada PT Studio. Tim PT Studio kata every expert was once a beginner so let's start. <laughs> ya. Setiap satu expert itu dia bermula daripada beginner. Aa, maka kita bermula daripada beginner, kita akan jadi expert insya-Allah satu masa nanti. Okey now. Kita pergi kepada soalan matematik. SBP kertas 2 bahagian B. Okey ingat eh minggu ni dengan apa baik eh minggu ni bermula daripada hari ni. Hari ni berapa, soal, berapa hari bulan? Hari ni 30 hari bulan. Bermula 30 hari bulan, 30 hari bulan 1 2021. Aa, kita masuk strategi yang minggu kedua sehingga lima hari bulan. Aa, kita dah ubah dah ni. Pergi kepada sehingga lima hari bulan 2021. Ha. Selama tujuh hari ni. Okay. Selama tujuh hari, kita fokuskan kepada bahagian B. Pukul habis-habis guys. Kasih hantam kau-kau guys. Kasih hantam kau-kau. Tujuh -kau. hari. Siapa yang minggu lepas terlepas untuk kita punya section A tak sempat buat, maka kamu kena pulun dalam tujuh hari ini. Maksudnya, kamu kena ambil soalan kertas dua, all out teruslah. Minggu ni all out terus kertas dua. Ha, tetapi siapa yang memang dah all out kertas dua sebelah soalan tu, minggu ni fokus kertas uh, section B saja Supaya kamu boleh ada ruang dan masa untuk bagi kepada subjek-subjek lain juga. Ha, minggu ni relax je matematik. Boleh ya? Okey. Sedikit soalan yang kita akan bincangkan guys sebagai panduan kita sahaja berapa tips yang saya akan sampaikan. Okey, kalau kita lihat dekat sini soalan ini soalan percubaan MRSM 2016. Okey, cikgu ulang balik semula. Soalan ini diambil daripada percubaan MRSM 2016. Ya. Yeah. Baik. Laju bagi 80 buah kenderaan yang melalui suatu pusat. Ya, yeah, kawalan pada suatu lebu, uh, di satu lebuh raya dicatatkan Ah ha, ini kita punya speed of the active vehicles passing through a checkpoint on highway yang yeah, are recorded ya. Yeah. Keputusan kajian ini ditunjukkan dalam jadual. Okey, kita lihat di sini. Oh, ini dia bagi sempadan atas. Okey. Kemudian dia bagi cumulative frequency. Ulang balik semula, dia beri cumulative frequency. Guys, frekuensi kita ada dua, guys. Masih ingat lagi apakah bentuk frekuensi kita? Kita ada dua frekuensi. Yang pertama frekuensinya dipanggil sebagai uh, frekuensi yang biasa ataupun kekerapan yang biasa. Yang kedua dipanggil sebagai cumulative frequency. Cumulative frequency. Okey. Dalam kita punya graf, okey cikgu ulang balik semula graf kita. Dalam statistik, ah ni bab statistik guys eh. kalau tengok sempadan-sempadan ni statistik lah. Dalam statistik ya, kita ada berapa jenis graf untuk matematik? Ah tolong senaraikan. Berapa graf yang kita ada dalam statistik? Kita ada tiga graf. Okey, apakah tiga graf tersebut? Ya, yeah, terima kasih semua nampak bersedia dekat situ. Tanya. Okey, kita ada ogif ataupun ogive. Kita ada histogram dan the last one. Satu lagi, kita ada polygon kekerapan. Ataupun kita panggil sebagai uh, frekuensi polygon. Baik. Untuk frekuensi biasa ni, kita akan gunakan untuk kita punya dua ya. Yang dua. Graf yang pertama adalah graf histogram. Okey, yang graf histogram macam mana? Graf histogram yang palang-palang tu. Aa, yang palang-palang yang menyambung tu. Okey. Graf yang kedua kita panggil sebagai graf poligon kekerapan ataupun frekuensi poligon. Ah cikgu tulis bahasa Melayu ya, poligon kekerapan. Poligon kekerapan pun grafnya bentuk macam histogram tetapi kita ambil titik bucu tengah ya naik atas tu. Ah dia macam tu sikit. Ah dia tak perlu ikut dia punya ah lebih kurang macam tulah. Sorry. Ah gitu, naik sikit, Ha, sana sikit, Aa, turun sikit, naik sikit, Aa, turun ke bawah balik. Okay. So, ini pun kita akan pakai frekuensi ataupun kekerapan biasa sahaja. Boleh ya? Okey. Kemudian kita ambil pada cumulative frequency. Cumulative frequency digunakan untuk apa guys? Ya, digunakan untuk apa? Digunakan hanya untuk graf apa ni? Bentuk apa ni guys? Ah, tolong jawab. Tolong jawab ni graf apa ni? Graf yang kita panggil sebagai graf ogive ataupun ogive. Ah, tahniah untuk semua sekali. Alhamdulillah. Okey, jadi kita dah tahu dah guys ya. Dalam statistik hanya ada tiga graf ni sahaja pun kalau dia nak lukis 12 markah ni guys, 12 markah. Ya, kalau frekuensi digunakan untuk histogram dan juga poligon kekerapan tapi cumulative frekuensi untuk graf ogive ataupun ogive lah ya. Alright. Baik, nanti kita akan lihat macam mana bentuk kita punya soalan. Baik. Kalau kita lihat dekat sini, table yang dia bagi adalah upper boundaries. Dia bagi cumulative frekuensi ah, ha, menampak seakan-akan berkaitan dengan apa? Berkaitan dengan kita punya graf ogive ya. Okey, dia minta kamu lengkapkan table yang dia bagi. Okey, ini table yang dia bagi. Jom kita lengkapkan sama-sama. Okey, 41 hingga 50, apakah kita punya interval yang seterusnya? Kelas yang seterusnya. Ha, kalau kita lihat kita nampak ya, kita boleh nampak dengan jelas apakah kita punya kelas yang seterusnya? 51 hingga berapa? 51 hingga 51 hingga 60. Lepas tu 61 hingga 70. 71 hingga 80. 81 hingga 90. 91 hingga 100 ya. Okey, siapa yang ada dah sempat ebook tu dia print ya. Ha, boleh komplitkan sama-sama dengan cikgu ya. Siapa yang tak ada sempat print tak apa. Lepas ni kamu print balik semula. Okey, 111 hingga 120. Okey, ini adalah cumulative frekuensi. Okey, bagaimana kita nak dapatkan frekuensi yang biasa sahaja? Frekuensi yang biasa. ini mulakan kosong. Ini lima, ini pun lima juga. Okey, berapakah kita punya frekuensi yang seterusnya selepas lima? Dia bagi komuniti frekuensi yang terkumpul. Okey, kita ambil dua belas, kita tolak sahaja dengan lima. Dua belas tolak lima berapa? Tujuh. Untuk kita punya frekuensi seterusnya, kita ambil sahaja dua puluh, kita tolak dengan dua belas. Kita dapat lapan. Tiga puluh satu tolak dua puluh, kita dapat sebelas. Empat puluh lapan tolak tiga puluh satu, kamu akan dapat tujuh belas. Enam puluh lapan tolak empat puluh lapan, kita dapat dua puluh lapan puluh, tolak enam puluh lapan, kita akan dapat belas. Maka inilah kekerapan biasa kita sahaja. Boleh ya? Okey. Jadi dekat situ kita nampak bahawa kalau diberi kumulatif frekuensi. Okey. Tetapi kita nak cari kekerapan biasa. Ha, ini pelajar, ada setengah pelajar dia sangkut ni guys. Sebab cikgu kalau dia bagi kekerapan biasa nak cari kumulatif senang. Saya buat apa? Saya ambil kosong tambah lima, dapat lima. kemudian lima tambah tujuh, dapat dua belas. Tujuh tambah, uh, sorry, dua belas tambah lapan, dapat dua puluh. Lepas tu 20 tambah 11 dapat 31 nampak? 31 tambah 17 dapat frekuensi. Tetapi sekiranya terbalik ya. Andai kata dia bagi kumulatif frekuensi. Boleh ya? Kemudian, kemudian dia buat apa? Kemudian dia minta kamu cari kekerapan biasa. Okey, nurul hilal. Okey, bagaimana kita nak cari kita punya kekerapan? Mudah saja, kamu cuma tolak aja. 5 tolak dengan sifar dapat 5. 12 tolak dengan 5 dapat 7. Maksudnya ini adalah cumulative frekuensi. ya, kekerapan longgokan. Nak cari kekerapan biasa kita tolak a ha, 12 tolak 5 dapat 7, 20 tolak 12 dapat 8 ya. 31 tolak 20 dapat 11 begitu. Faham ya? Okey alhamdulillah. Okey, sekarang ni bagaimana nak cari midpoint, titik tengah? Ah, ha, macam mana cari titik tengah untuk kelas ni guys? kelas yang pertama ni. Boleh bantu cikgu? Ah, ha, tolong kirakan 41 hingga 50, apakah titik tengah kita? Ah, ha, berapakah titik tengah kita? Ha, kita tambah bahagi 2. Betul, Kori? Kori hang. Okey, kita dapat 45.5. Macam mana dapat 45.5? Kita ambil 41, tambah 50, bahagi 2. Simple. Lepas tu, 51, tambah 60, bahagi 2. Kemudian, kita dapat apa? 55.5. Okey, kalau kita nampak pattern, kita tak perlu lagi untuk tambah ke seterusnya. Ya, kita terus boleh list down. 45.5, 45 55.5. Nampak? Kita boleh sambung. 65.5. 75.5. 85.5, 95.5, 105.5 dan kita ada 115.5. Maka kita dah complete dah table kita secara keseluruhan dan markah kita akan dapat terus 3 markah di situ. Yang mana markah yang pertama adalah markah untuk yang ini, 1 markah, 2 markah dan juga 3 markah secara keseluruhan. Okay, So guys, dalam kita punya kertas 2 section B. Cikgu ulang balik semula kertas 2 section B setiap satu soalan membawa 12 markah. Aa, jangan hilang untuk kita punya section B punya markah guys ya. Ah maksudnya 12 markah. So 3 markah berada pada table. Aa, kita nak cari lagi 9 markah. Kemudian dia suruh kamu cari min anggaran, dia suruh cari min anggaran guys. Okey, sebut tentang min, min. Apakah rumus untuk mencari min? Okey. Kalau kita kita lihat dekat sini nak cari min eh contoh min. Simple je simple. Kalau data kita adalah data yang tidak terkumpul, ya, ungroup data. We call it as ungroup data. Ungroup data ni contohnya apa? Cikgu ada bilangan pelajar di dalam kelas cikgu, andai kata cikgu ada 20 orang pelajar. Setiap pelajar ini mempunyai markah-markah matematik yang berbeza-beza. Ya, ada orang dapat 80, ada orang dapat 98, ada orang dapat 68, 71 dan sebagainya. Jadi kita nak cari mean ataupun average. Ini untuk data yang tidak terkumpul dulu. Sangat mudah kita buat apa? Kita akan tambah semua data, semua markah pelajar yang ada, kita akan bahagi dengan 20. Tetapi itu untuk ungroup data. Bagaimana untuk group data pula? Data yang telah terkumpul, data yang telah dikumpulkan di dalam jadual kita. Baik, kalau kita lihat dekat skrin kita, kita masih menggunakan konsep yang sama. Kalau untuk group data ya, kalau ungroup data kita ambil jumlah uh, ini simbol untuk min, kita ada x ada topi di atas itu, kita panggil sebagai x bar. Kita ambil jumlah X, kita akan bahagikan dengan N. Ini kalau untuk kes tidak terkumpul. Tetapi kalau kes terkumpul, sama juga. Kita nak jumlah X, tetapi kita nak darabkan dengan F dulu. Dan ini adalah jumlah kita punya frekuensi. Jumlah bilangan yang kita ada keseluruhan. Baik. So, bagaimana kita nak cari Fx darab F ni? Okey, kalau siapa yang nak pakai manual dekat sini. Okey, yang mana F kita? F kita nak ambil cumulative frekuensi ke ataupun frekuensi biasa? Haa... Uh. Frekuensi biasa ke ataupun uh, kekerapan biasa ke ataupun kekerapan longgokan? Ya, yeah, kita kena ambil kekerapan biasa. Okey, ada pelajar yang tanya bagaimana, uh, mana tadi eh? Contoh terkumpul. Ini terkumpul lah. Ini terkumpul. Okey, contoh terkumpul kalau ini dalam table. Okey, kalau mungkin cikgu pakai whiteboard sekejap untuk explain kamu berkaitan dengan terkumpul. Okey, alam-alam bertanya tu kita explain sikit. Okey, andai kata lah, ya, andai kata, you ada satu box. Okey, dalam box tersebut, okay, katakanlah uh, data kalau setakat 20 orang, okeylah kita nak boleh selesaikan secara tidak terkumpul. Tetapi kalau datanya contohnya, markah pelajar cikgu ada, ada yang 48, ada yang markah dia 53, ada yang 71, ada yang 88 dan sebagainya. Okay? Contohnya lah, ya, kalau ada 20 markah, okey lagi. Tetapi kalau cikgu ada 100 markah, Andai kata cikgu ada 150, oh sorry bukan 100 markah. Kalau cikgu ada 100 pelajar, kalau cikgu ada 150 pelajar, maka agak sukar untuk cikgu nak tambah keseluruhan 150 pelajar dan cikgu bahagikan bilangan pelajar. Sebab itulah dalam kes ini, kita akan cuba kumpulkan mengikut selang kelas masing-masing. Contohnya apa? Contohnya pelajar yang mendapat markah kosong hingga 9, berapa orang pelajar? Okay, kemudian 10 hingga 19, 20 hingga 29. 30 hingga 39 dan seterusnya. Maksudnya andai katalah ya andai kata ada pelajar-pelajar cikgu yang ada dapat markah 32 markah naudzubillah <tos government> ya 32 markah ada pelajar cikgu juga dapat 37 markah ada yang dapat 39 okey dalam 100 pelajar cikgu dan 100 pelajar cikgu hanya 3 orang ni saja yang dapat below than 40 ha, 39 30 dengan 37 maksudnya itulah kekerapan kita maksudnya kita ada 3 orang Maksudnya apa daripada data yang tidak terkumpul yang berselerak tadi. Cikgu ada 100 orang pelajar, markah mereka berselerak ni semua. Cikgu kumpulkan, okey dalam 100 orang itu hanya 3 orang sahaja, ya 3 orang sahaja yang berada dalam kelas, nampak? Dalam kelas 30 hingga 39. Ini range markah dia. Maka nak menjawab soalan sahabat kita tadi siapa tadi ya? Akori Hang. Akori Hang, ya. Dia tanya apakah data yang terkumpul? Ah inilah data yang terkumpul. Maksudnya kita akan ada satu frekuensi dan di dalam frekuensi ini juga kita ada satu x yang kita panggil sebagai midpoint ataupun kadang kita panggil sebagai class mark. Ya, tanda kelas ya. Apa itu class mark ataupun midpoint yang kita cari tadi lah? 0 tambah 9 kita bahagikan dengan 2, kita dapat 4.5 dalam kes ini. Dalam kes ini kita dapat apa? 34.5. Betul ya? Kita dapat 34.5. Maka untuk mencari min kita, Ha, sebab tu dia kata min anggaran tau guys, anggaran. Kenapa kita sebut min anggaran ya? Kenapa dia tak kata min yang sebenar? Ha. Pelajar-pelajar form 5 ni semua dah belajar sasi lama kan? Okey, jom kita kita kita, kita ungkap kita rungkai balik semula. Kita dah nak expert ni nak masuk so sampai SPM ni. Sekarang ini kita pernah jumpa dalam kertas 2, betul tak? Kamu carilah dalam kertas 2, section B, kebanyakan soalan dalam data terkumpul kalau dia suruh cari min, dia tak suruh cari min saja. Dia kata anggaran min ataupun estimated min ya dia sebut tentang anggaran anggaran min ha, okey pelajar-pelajar cikgu yang pintar sekalian kenapa dia sebut tentang anggaran kenapa dia bukan min yang ini kalau dikata panggil min tapi yang ini dipanggil sebagai anggaran min agak-agak kenapa tu guys ha, siapa yang ada buku percubaan siapa ada buku pasir cuba tengok soalan-soalan kertas 2 di bahagian tu dia cari min bukan min dia cari anggaran min dia kata estimated min kenapa Hari ni cikgu pakai batik yang nampak ceria sikit guys Jadi cikgu punya personality hari ni nampak macam professional sikit Macam tengah present macam prof sikit Tak adalah melawak je So kita nampak macam educated sikit ni Kita nak level educated sikit Kita tak ada melawak-melawak Kita serius ni Kita serius nak menghadapi SPM ni Okay sebab Tim cikgu gelak kan tu cikgu ya kena fikir luar kotak, data terkumpul okay, sebab tak tepat kami tu, sebab tu dia panggil sebagai anggaran, tetapi kenapa? kenapa? cikgu nak baca ni soalan ni, kita anggarkan je, lumrah maths Allahu Akbar. bukan bukan. cikgu nak tunggu satu jawapan yang mantap, tepat dan padu haa, gitu kenapa kita panggil sebagai anggaran min? ok, faham cikgu sebab dia kebat, hmm, tidak juga Bukan tidak. Sebab kalau nak kata kebat, sebab ini soalan memang soalan rutin yang ditanya setiap kali berkaitan dengan soalan berkaitan dengan table ni. Min selalu ada. Sebab banyak sebenarnya. Okey, cikgu, cikgu bagi tahu teruslah ya. Aa, kita nak purata. Ini pun purata juga tetapi dia tak kita anggaran. Aa, purata, ya, average, ya? min, benda yang sama lah. kenapa? Kenapa? Aa, untuk pengetahuan, average, ya? average dengan kita punya min adalah benda yang sama. Term saja berbeza. Kalau US dia panggil average. Ya. Kobe dah tu. Apa tu? Kelas sebab kelas mode. Okey, nak cerita dengan kamu ya. Okey, cuba bayangkan guys. Cuba bayangkan ya. Min yang sebenar. Kita ada dua formula ya. Kalau data yang... Okey, cikgu bongkar tau. Dengar betul-betul, fokus betul-betul supaya kamu dapat satu ilmu yang mungkin kamu tak pernah rungkai lagi selama dua tahun setengah kamu belajar. Dua tahun setengah tu lama tu SPM tu ni. Dua tahun setengah kamu belajar dalam SPM mungkin tak pernah tahu. Hari ni kamu akan tahu dan kamu clear. Kamu rasa macam level kamu dah up sikit. Ha, okay. Cikgu bongkarkan kepada kamu. Baik. X bar adalah kita punya sum of x over dengan n. Cikgu percaya semua pernah tengok formula ni, betul? Betul tak ya? Okey, kalau satu lagi kita panggil sebagai x bar juga, tetapi kita ada sum of fx over dengan sum of f. Yang ini untuk min, ini pun untuk min. Yang atas kita panggil untuk terkumpul ke ataupun tidak terkumpul. yang atas ni. Atas ni untuk group data ke ataupun ungroup data? Ini adalah untuk ungroup data. Dan ah, data yang tidak terkumpul ya. Yang atas ni. Yang ini adalah mean yang tepat. Tetapi yang ini bukan mean yang tepat. Ini kita panggil sebagai anggaran mean. Estimated mean. Okey. Cikgu boleh tak uh, explain rumus tu? Okey. Okey. So... Yang ini adalah kita punya jumlah fx eh. Inilah f kita, inilah frekuensi darab dengan midpoint kita. Okey, tak apa sekejap. Nanti cikgu explain. Cikgu nak fokuskan kepada cikgu punya persoalan tadi. Kenapa kita panggil sebagai anggaran min dekat sini? Ya. Cikgu ulang balik semula. Bila kita nak buat min untuk data yang terkumpul, data-data yang kita dapat x ini adalah data yang bukan lagi merujuk kepada min yang sebenar lagi untuk satu-satu data ni. Fokus betul-betul. Fokus betul-betul ya. 39, 32, 37 kalau kamu tambah setiap satu data ni sampai 100 Kamu bagi 100, kamu akan dapat min yang tepat Tetapi bila kita masukkan 39, 32, 37 ke dalam ini Cikgu ulang balik semula ya Masuk ke dalam ini Kita dah cari satu X yang mana kita ambil average Di antara 30 hingga 39 Maksudnya data 34.5 Bukan mewakili keseluruhan 39, 32 dan 37 Kita dah ambil midpoint kat sini Sebab itu kalau kita masukkan ke dalam formula jumlah fx bahagi dengan jumlah f, okay, maka kita punya x ini, dengan apa-apa ya, jumlah x ini, ini adalah kita punya kelas mark untuk selang kelas ini sahaja. Data ini adalah data yang kita anggarkan sahaja untuk mewakili x yang terkumpul yang di dalam kelas ini. Sebab itu bila kita ambil kita punya formula jumlah fx bahagi dengan jumlah f, kita akan dapat min juga tapi ini kita panggil sebagai apa anggaran min. Kalau tadi kalau kita ambil ini data yang sebenar, kita tambah data-data data yang sebenar ini, ini akan dapat min yang tepat. Tetapi ini kita panggil sebagai anggaran sebab apa? Sebab data ini yang kita ambil midpoint kita, titik tengah kita ini, kita darabkan dengan tiga data ini bukannya tepat sangat tetapi kita ambil midpoint di antara kelas yang telah kita kumpulkan data-data tadi. So guys, so sekarang ini guys, cikgu nak tanya dengan kamu. Ya, cikgu nak tanya dengan kamu. Adakah kamu dapat belajar sesuatu dan kamu faham tentang anggaran min dengan min ini? So at least guys, at least ya, yeah, semua orang boleh cari min. Ya, yeah? tetapi cikgu nak pastikan kamu faham betul-betul kenapa min dengan anggaran min. Dapat belajar sesuatu? Okey, alhamdulillah. So majority dapat faham. Okey. So, oh, tanya. <laughs> Ada tepukan untuk kamu. Ya. Okey guys, kita nak teruskan lagi guys ya. Yeah. Okey, tahu tak kamu bahawa kalkulator kamu walaupun MS ini, ini bukan kalkulator bangsawan guys. Kalkulator bangsawan ni bab kata bangsawan eh. Ha sifu cikgu kata ini kalkulator bangsawan. Yang ini kalkulator yang biasa-biasa. Boleh juga kita cari min kita menggunakan kalkulator. Siapa tak tahu? Tolong komen dekat ruangan chatting cikgu akan ajar. Kalau semua dah tahu cikgu tak nak ajar. Siapa yang tak tahu cakap saya tak tahu cikgu, cikgu akan ajar. Kalau siapa semua dah tahu cikgu tak nak ajar. Okey, ada yang tahu, ada yang tak tahu. Okey, majoriti nampak macam tak tahu. Cikgu ajar kamu. Boleh? Okey, cikgu akan bukakan kalkulator uh, dalam skrin cikgu ini. Tapi cikgu nak kamu sendiri buat masing-masing ya. -masing, eh? Okey, keluarkan kalkulator masing-masing. Keluarkan kalkulator masing-masing. Okey, di skrin cikgu ini cikgu ada kalkulator cikgu. Okey, kalkulator cikgu. Alright. Cikgu akan gunakan kalkulator ini untuk mencari anggaran min berdasarkan data yang kita ada. Okey, fokuskan dekat kita punya data ini. Data yang kita akan pakai adalah data untuk F. Ini adalah F kita. Ini adalah X kita ya. Kita akan darab Fx, Fx kita ya. Okey, tengok baik-baik ya. Tengok baik. Di dalam kalkulator kita ni guys. Baik-baik ya. Okey, pegang kalkulator masing-masing. Kalkulator MS. Saya pakai kalkulator MS biasa. ya. Baik. Tekan mode sampai dapat SD. Sampai dapat SD. Sorry, saya terlajak sikit. Ha, sebab ni kena touch banyak kali sikit ni. Okey, saya so ulang balik semula, tekan mode. Ha, sekejap ya. Tengok Okey, tekan mode. Okey, tekan mode lagi sampai dapat SD. Cari SD. Okey, nampak SD? Okey, dapat SD kan? Tekan nombor 1 di kalkulator masing-masing. Pastikan di atas skrin kalkulator kamu dah ada SD dekat atas. Okey, semua dah sampai ke tak tu? Dah sekarang ya? Okey. Sekarang ini kita akan masukkan, kita akan memorikan data-data kita ini ke dalam kalkulator. Kalkulator pun macam handphone kelas. Kalkulator macam handphone juga. Dalam handphone kita ada kalkulator kan? Ada ada memori kan? kalkulator kita pun ada memori yang kita simpan. Tapi memori dia sangat low lah kan? Okey, kita akan masukkan F dengan X. Tapi awas ya. Kita akan tekan X kita dulu. Okey, data yang pertama 45.5. Tak masuk pun tak apa ni. tak apa, kita kita ambil 45.5 dulu. 45.5. Okey, saya tunjuk satu je kamu buat untuk semua tau. Allah SWT. 45.5. Okey. Lepas tu kamu tengok dekat atas delete tu. Atas delete eh. Atas delete tu dia ada button comma. Betul? Button comma. Tapi kita tak nak pakai comma. Kamu kena tekan shift dulu. Tekan shift. Kemudian tekan comma tu. Dia akan keluar semicolon. Ha, kita nak pakai semicolon. Kita masukkan X dulu. Buat semicolon lepas tu masukkan frekuensi dia okey berapakah frekuensi untuk yang pertama kita ada kosong okey sorry ayat salah lepas tu kan jangan tekan sama dengan eh dekat atas ac tu kita ada m plus ha, tekan m plus tu bila tekan m plus dia akan keluar n kosong okey kita akan repeat setiap satu data yang berada dalam table kita ini untuk kita memorikan dalam kalkulator okey terus masuk data yang kedua masukkan x dia dulu 55 perpuluhan lima. Lima, ya. Hmm, Okey. Okey, lepas tu tekan semicolon, semicolon. Lepas tu masukkan data dia lima. Boleh ya? Okey, tekan uh, tekan M plus, eh? M plus. Allahuakbar. Okey. Dapat tak? Okey, Syafiq dekat mana? Uh, dekat mana kamu tang, uh, sangkut? Dekat mana kamu sangkut? Okey, boleh tolong tukar kepada ni balik tak? Okey, sorry ya. Eh? Cikgu punya tu dia ada touch sikit, ada problem sikit. Okey, cikgu ulang balik semula. Ikut sama cikgu ya. Eh? Ikut, ikut sama cikgu ya. Eh? Okey, tekan kita punya mode dua kali. Okey, kita buang balik ya. Eh? Kita buang balik. Clear semua kalkulator kamu balik semula. Tekan mode dua kali. Tekan mode dua kali sampai dapat SD. Okey, SD. Okey. Lepas dapat SD, tekan satu. Boleh ya. Eh? Okey, pastikan di atas kalkulator kamu dah ada SD dah. Okey, siapa yang tak dapat tolong maklum kepada cikgu ya. Cikgu ulang balik semula, tekan mode dua kali sampai dapat SD dekat atas tekan satu tekan satu dapat SD. Okey, sekarang kita akan masuk data yang pertama. Tim minta tolong tukar kepada skrin balik. Data yang pertama tadi, okey tengok line yang pertama ya. Kita ada 45.5 dengan kosong. Okey. So kita tekan 45.5 Shift koma. Kita nakkan semicolon guys. Kalau tengok dengan kalkulator kamu, kita nakkan semicolon. Macam mana dapat semicolon tu? Kamu tekan shift. Lepas tu kamu tekan yang koma ni. Ha, nampak? Ada keluar semicolon. Okay. Lepas tu kita akan tekan M plus. Ha, tekan masukkan memori dia kosong. Masuk M plus. Okay. Masukkan semua data biasa guys. Okay. Masukkan data semua. Ini adalah kalkulator biasa bukan bangsawan ya. Okay. Masukkan data sampai habis ni guys. Okay. Tolong. Siapa yang ikut cikgu tolong masukkan selaju yang mungkin. Okay, So 55.5 semicolon masukkan 5 M+. Plus. Lepas tu 65.5 semicolon. Ah uh, lepas tu semicolon ya. Ah uh, 7 lepas tu kamu ambil M+. Ah uh, kan? Masuk semua data. Siapa yang dah siap tolong bagi tahu dengan saya. Ah uh, tolong bagi tahu secepat yang mungkin. Mana tadi? 85.5 11 M+. Plus. 95.5 Ok ada yang dah dapat ke? 0.5 20 M plus Dan akhir sekali 115.5 Semi 12 Kita ambil M plus Ok pastikan Dekat sampai M plus eh Sampai dapat M plus Ok So sampai M plus Kita dapat N kita sama dengan 80 Ok N kita akan dapat sama dengan 80 Ok Okey, apa maksud N sama dengan 80? 80 maksudnya kita punya data keseluruhan kita ada 80. Itu jumlah frekuensi kita. Okey, kamu dah boleh tekan AC. Tukar skrin. Ya. Kamu tekan AC. Okey, data yang kita masuk tadi dalam kalkulator dah dimemorikan dah. Kamu tekan shift, kamu tekan nombor 2. Kamu tekan shift, kamu tekan nombor 2. Tekan shift, tekan nombor 2. Okey, apa yang dia keluar-keluar dia ada satu X bar, betul? Okey, tekan X bar nombor 1, kamu tekan sama dengan. Kamu dapat berapa? Siapa yang dapat tolong komen di ruangan chatting. Cikgu nak tunggu jawapan kamu. Okey, Izan dapat. Terima kasih. Lain. Okey, Chun. Okey, keep keep kita main chatting. Semua yang dapat tolong komen di ruangan chatting. Chun. Alright, Chun. Okey, semua dapat data yang sama. 92.5. Itu adalah min kita. Okey, tetapi kalau kita lihat dalam jalan kerja kita, guys. Okey, tengok apa-apa ya. Dalam jalan kerja kita, tengok dekat skrin kita balik. Okey, Ba jawapan kita confirm 92.5 tapi bagaimana kita nak tunjukkan jumlah fx ni a uh, cikgu saya nak gunakan jumlah fx ni kalau kamu gunakan jumlah fx kamu nak kira satu, -satu boleh dipersilakan tetapi tak apa kalkulator kita boleh juga kamu tekan sekali lagi ac kamu tekan saat shift kamu tekan nombor 1 cikgu ulang balik semula tekan shift tekan nombor 1 dapat nak nampak jumlah x tu jumlah x tu adalah nombor 2 kamu tekan nombor 2 Jumlah X. Bukan jumlah FX. Ya. Kalkulator nampak jumlah X. Kamu tekan jumlah X. Kamu tekan sama dengan. Dia keluar berapa? Ha, si Okey. Cun. Yang dapat tu Alhamdulillah. Kita dapat 7,400 dekat sini. Berapakah jumlah F kita? Siapa tahu berapakah jumlah F kita? N tadi lah. Ingat tak N tadi berapa? 80. Tapi siapa yang lupa tak ada masalah. Kamu tekan shift nombor 1 balik tekan shift nombor 1 balik dia ada keluar n dekat nombor 3 kamu tekan nombor 3 kamu tekan sama dengan dapat 80 ah ha, cubalah kalkulator 7400 kamu bahagi 80 ya kamu akan dapat 92.5 lagi Okay so guys siapa yang tak dapat perlu tak cikgu nak buat video ni cikgu akan cuba buat video dan cikgu share di telegram kalau perlu ah ha, cikgu akan cuba untuk gunakan screen kita perlu ya Okey, nanti cikgu akan sharekan di dalam Telegram channel kita. Siapa yang belum uh, siapa yang belum join channel Telegram, join channel Telegram. Nanti cikgu akan rekodkan video, cikgu akan masuk dalam Telegram supaya semua orang dapat belajar dekat situ. Siapa yang tahu, siapa yang tak perlu. Siapa tak tahu. Uh, siapa yang gunakan kalkulator ba bangsawan ni? Bangsawan. Ada yang pakai kalkulator bangsawan tak? Uh, kalau kalkulator yang bangsawan ni, uh, perlu tak cikgu nak buat kita punya uh, tunjuk cara bagaimana nak cari min juga? Okey, kalau perlu nanti cikgu akan tunjukkan dua jenis kalkulator ni. ES atau ES? Kalkulator ES kita mana? Yang satu lagi tu warna silver. Uh, ini Classwiz, betul? Classwiz EX. Uh, sorry lah, eh. cikgu pakai brand Casio je. Cikgu bukan uh, duta Casio. Tapi cikgu selesa pakai Casio. Tapi cikgu lebih selesa untuk pakai yang biasa, MS sahaja. Tapi insyaAllah nanti cikgu akan tunjukkan cara dia. Tengok guys. Kita fokuskan balik pada soalan kita guys. Alamak, masa kita mencumberi. Okey, settle eh. Untuk bahagian mean kita dah selesai. Screen kita. Screen kita. Okay, so selesai so bahagian sini. Alright, so kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Okay, sekarang tiba masanya untuk kita buat kita punya graf, guys. Okay, untuk kita buat kita punya graf, kita kena yang penting sekali kamu kena ikut skala yang dia bagi, guys. Dia bagi skill, guys. Nampak? Dia bagi scale? Untuk paksi horizontal, iaitu x-axis lah. Dia suruh gunakan setiap 2 cm selang dia 10, 20, 30, 40. Untuk vertical axis, ah, jadi ingat yang baik-baik ya. Kalau vertical yang mencancang ni, ini adalah untuk Y-axis uh, Dengar perkataan tu baik-baik guys Ya yeah. Okey Jadi dia gunakan 2 cm kepada 2 kenderaan Ya yeah. 2 cm kepada 2 kenderaan kita Lukis poligon kekerapan bagi data itu Okey Sekarang ni kalau kertas data yang cikgu ada dekat sini Kalau kita perhatikan Sekarang ini kita akan buat pembaris Sekejap ya eh, cikgu ambil pembaris oh, Zaman teknologi guys uh, Benda boleh buat settle guys Sekejap Eh, eh Mana cikgu mirip Okey Sekejap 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 Okey, kita akan buat graf dekat sini. Okey, kalau poligon kekerapan. Dia suruh kita lukis poligon kekerapan eh. Sorry, bahasa Inggeris buat poligon tu. Frekuensi poligon dekat situ. Alright, cikgu akan lukis untuk kamu. Ha, jarang cikgu lukis ni guys. Ha, tanyalah pelajar-pelajar yang ada dengan cikgu sekarang ni. Pelajar-pelajar ha, daripada cikgu punya pusat tuition dekat sini. Ha, dia orang tahulah. Kalau dah buat graf je, cikgu adalah paling malas sekali buat graf. Dan cikgu akan minta dia orang yang buat graf sendiri. <laughs> Okey. Ha, tapi dalam kelas online ni special lah guys. Cikgu tunjukkan jugalah graf ni. Supaya semua dapat belajar sesuatu kat sini. Okay, so cikgu buat satu paksi dekat sini. Right, Ini lah kita punya paksi Y. Kita ada lagi satu paksi untuk X kita. Hmm, okay. Right, so inilah paksi X kita lah. Ini paksi X kita. Ha, jarang ni untuk cikgu buat benda ni. Okay, boleh lah tu ya. Lebih kurang lah plus minus lah ya. Okay, jadi kita akan ikut arahan soalan. Arahan soalan kita apa guys? Arahan soalan ya arahan soalan kita gunakan 4 cx itu sebagai kita punya setiap 2 cm mewakili 10 km tahukah kamu setiap 2 cm ni bermakna selang dua kotak ni perasan tak dia ada macam selang dua kotak ni kalau kamu ambil pembaris kamu kira ini adalah 2 cm kita ha, setiap 2 cm 10 tetapi jangan pakai 10 20 30 40 guys jangan begitu ya kita akan gunakan apa kita akan pakai kita punya titik tengah kita ni guys. Nak perasan tak? Dekat titik tengah kita ini memang sedia ada selangnya 10. Ah 45.5, 45 55.5, ah inilah part CX kita lah. Ini part CX kita, midpoint kita. Ah jadi kita akan gunakan 45.5. Ah tak apalah cikgu mula kat sini eh 45.5, 45 55.5, 65 75 65.5, 75.5, 85.5, 95.5, 105.5. 105 115.5 sampai 115 je tadi kan. Ah, Okey 115.5. Okey so yang ini adalah kita meselang 2, uh, 2 cm lah ni. 2 cm 2 cm sorry lah ya. So dia ah, tak ikut. Kamu kena pakai pembaris yang elok sikit guys. Ya? Yeah. Okey perasan tak cikgu tak mula daripada kosong dulu. Okey. Kalau dalam kes ini, dalam matematik tak ada masalah. Tapi kalau kita belajar dalam eksperimen, sebaiknya kita akan ada satu tanda dekat sini. Perasan tak? Ha, tanda ini menunjukkan bahawa kita nak shortkan kita punya kita. Boleh ya? Okey, lepas tu guys. Lepas tu, uh, nak buat tanda tu pun tak apa, tak nak buat pun tak apa. Dibenarkan. Lepas tu part C ni 2 cm kan? 2 cm 2, uh, 2 cm kepada 2 unit eh. Mana kita punya X kita. Uh, sampai 20 je pula maksimum. Okey, jom. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17, 18 20 ngam-ngam kat situ lah. Okay, so yang ni kita tulis lah kekerapan biasa kita ya. Kalau bahasa Inggeris tulis bahasa Inggeris, kalau bahasa Melayu tulis kat bahasa Melayu. Uh, yang mid point tu kalau boleh kita tulis kita punya speed kita. Uh, laju tadi ya. Speed kita, laju kita. Uh, sebab mid point itu mewakili kita punya laju kita. Uh, laju, laju. So kamu okay, tulis laju dekat sini. Uh, jangan tulis mid point guys, tulis laju. Ini tulis laju ya. Okay. apakah unit bagi laju tadi? adalah kita punya kilometer per hour tadi. Okay, so kita mark lah guys. Haa, uh, kita mark. Untuk 45.5 tadi, cikgu pakai pen warna merah kosong. Lepas tu pakai table tadi eh, cikgu pakai table tadi. Kosong 5, 7, 8. Kosong, alamak cikgu tak label kat sini pula. 2, 4, 6, 8, 10, 12, alamak. 14, 16, 18, 20. Okay, so tadi apa ni? Eh? Kosong, aa, uh,

Okey, so dia tak ada pergi turun ke kosong tapi kita kena wujudkan satu kosong sini. So kamu kena ada satu lagi guys. Kamu tak boleh tinggal macam ni sebab graf dia mesti bermula dari kosong. Sebab yang ni kalau kamu perasan, yang ni naik ke atas. Pakai pembaris tau guys. Ini pakai pembaris. ya. Ha? Ha, ini poligon kekerapan lah ni. Poligon kekerapan lah. Okay, naik ke atas. Turun ke bawah. Dan pastikan dia mesti close guys. Sebab dia sebut tentang poligon. Poligon. Okey. Dia sebut tentang polygon mesti enclosed system. So kamu kena ada satu lagi. 1, 2, 5, 5 dekat sini. Ha, panjangkan sikit lah. Alright. So inilah kita misspeed tadi. So kamu kena ada satu lagi point dekat sini. Ha, saya tunjuk sini. So kita turunkan terus pergi kepada 1, 2, 5. Ha, sebab kenapa kita mesti bermula dengan kosong, ending dengan kosong guys. Ya. Kenapa kena mula dengan kosong, dengan ending dengan kosong? Sebab graf ini dinamakan sebagai apa guys? poligon kekerapan. Suatu poligon itu mesti dia ada enclosed system. Ha, dia mesti tutup. Ha, sebab tu dalam kes ini kita panggil sebagai poligon. Kalau kamu tak mula dengan kosong, ending dengan kosong, kamu tak akan jadi poligon sebab kamu akan ada ruang yang terbuka dekat bawah ni. Nampak? Sebab tu kita mesti bermula dengan kosong, kita mesti ending dengan kosong, kita akan tutupkan graf kita ini supaya dia menjadi satu poligon. Baru jadi poligon kekerapan. Ha, mungkin tak perasan sebelum ni, hari ni cikgu jelaskan. Okay, tu. Kita lajukan sedikit. Cikgu kalau macam mana kalau tak cukup masa. Kalau tak cukup masa, kamu kena buat time management. Uh, kalau ikut kertas satu hari itu, cikgu bagi uh, 1.18. Lebih kurang less than 2 minutes untuk satu markah. Uh, kalau 12 markah ni plus minus lah dalam 15 minit lah. 15 minit ke 20 minit paling paling lama yang kamu boleh spend. Okay. Boleh ya? Okay, cikgu. Uh, okay. So dalam kes ni untuk bahagian D, ya, eh, berdasarkan poligon kekerapan yang dilukis, cari peratus. Nampak? Cari peratus tau guys. Bukan cari bilangan tau kelajuan yang melebihi 90. Okey, kita lihat kat mana 90 kita. Ah okey, yang ini 85.9, 90 kat sini kan. Kamu ambil yang daripada dari bumbu sini lah. Mana mana? Yang ni kan. 1 2 3. Ah itu kosong tak apa. Tambahlah. 17 17 tambah dengan 20, tambah lagi satu lagi ialah kita punya 12 tadi. Total kan kamu akan dapat 49. Ah itulah jumlah bilangan kereta yang melebihi. Kereta yang melebihi 90 iaitu 49 kita mesti bahagikan dengan 80 iaitu jumlah bilangan keseluruhan kita. Okey. Kemudian nak cari peratus guys. Kalau peratus kena darab apa? Darab 100 peratus. So berapakah bilangan kita? Tolong guys, tolong kirakan untuk cikgu. 49 bahagi dengan 80. 49 bahagi 80 kita darabkan dengan 100. So kita dapat 61.25. Jangan lupa kita tuliskan peratus dekat situ. Boleh guys? Okay, siapa yang dapat belajar sesuatu dekat situ? Oh, lupa nak tulis kosong. Minta maaf ya. Saya letakkan kosong kat sini. Okay, siapa dapat belajar sesuatu? Tolong komen dekat sini. Siapa dapat belajar sesuatu? Berapa markah yang kita dapat? Tanya kita dapat 12 markah daripada 100 markah kertas 2 guys. Alhamdulillah. Okay. So hari ni cikgu tekankan kertas statistik sebab kalau kamu perasan ni eh, siapa yang pernah join banyak kelas-kelas cikgu yang sebelum ini Kertas 2 bahagian B statistik banyak cikgu tinggalkan. Sebab apa cikgu minta kamu lukiskan. Hari ini baru kita kita letakkan dekat sini. Boleh ya? Okey, so kita boleh teruskan kepada soalan ni. Cikgu tak faham lah kenapa tambah. Okey, cikgu ulang balik semula. Berdasarkan poligon kekerapan, dia minta peratus kenderaan yang kelajuannya melebihi 90. Ha, jadi ini kan kelajuan kita. Jadi kelajuan kita maksudnya daripada sini adalah kita punya kekerapan lah. Tapi sebenarnya kalau kamu tengok dalam table pun kamu nampak dan lebih daripada 90 adalah kita punya ni nampak? Lebih daripada 90 yang hilang kan? Table ni lah. Ha, iaitu yang ni lah 17 tambah 20 tambah 12. Tetapi dia kata berdasarkan kita punya graf. Sebenarnya kita nak tambah berapakah bilangan kereta yang mana dia punya uh, Kelajuannya kelajuan dia lebih daripada 90 km sejam. Ha, sebenarnya yang hilang ni, ni 17, 20, 12. Tetapi dalam graf kita, kita tunjuk sini lah. Ini ha, inilah kita, tambahkan kita punya bahagian sini. So kita bahagikan dengan jumlah 80. Okay? So guys, kita akan teruskan kepada soalan yang seterusnya. Ha, tak sempat cikgu nak bincang semua kita punya soalan. Ha, untuk graf yang kedua ni, minta maaf cikgu tak nak buat guys. Cikgu cuma terangkan saja. <laughs> okay. Jangan minta untuk cikgu buat graf yang kedua ini. Tetapi dalam graf ini, adalah kita panggil sebagai apa? Kita panggil sebagai graf fungsi. Ha, tadi kita dah tanya dah. Okay, kalau tengok dekat whiteboard sekejap, kita recall sikit guys. Ha, lepas ni nak study, kita dah tahu dah. Dalam graf fungsi, kita ada berapa graf? Dan apakah nama-nama graf yang kita belajar dalam graf of function? Apakah nama-nama graf yang kita belajar dalam graf on function? Kita ada empat graf tu guys. Apakah nama graf dia? Okey, terima kasih. Graf function. ya. Yeah. Kuadratik. kuadratik, uh, kemudian kita ada linear, kita ada selingan, salingan eh, salingan dan juga kita graf cubic. Ya, yeah. kita ada empat graf kat situ guys. Kita nak recap balik, kita nak recap balik. Yang pertama kita ada graf linear. Linear ni kita panggil juga sebagai straight line eh. Garis lurus. Ha, boleh bahasa Melayu boleh, bahasa Inggeris boleh. Ha? Straight line. Garis lurus. Okey, yang ini jaranglah dalam kertas dua mula-mula nak suruh tulis lukis graf ni. Sebab ni graf ni paling simple. Satu garis lurus je kan. Yang ini kalau kamu perasan, setiap semua graf kertas dua section B, akhir sekali tu dia akan buat satu garis lurus. Yang ini masuk setiap kertas ataupun mungkin selingan juga ataupun garis lurus lah. Tetapi dia tak akan jadi graf yang paling utama sekali. Graf yang paling utama, ah, ha, cikgu senarai kat sini. Sama ada dia akan suruh lukis graf kuadratik Ataupun graf kubik Ataupun dia akan suruh kamu lukis satu lagi graf yang kita panggil sebagai graf salingan Guys, untuk ketiga-tiga graf ini yang mungkin uh, soalan utama dia suruh kamu lukis Nak tentukan sama ada dia kuadratik, kubik dengan salingan sangat mudah Kamu tengok kalau kuadratik kuasa yang tertinggi mesti kuasa dua sahaja Ha, mungkin dia ada tambah lima, tambah tolak dan sebagainya, itu terpulang lah kan. Ha, so, mesti bermula dengan kita punya, ada satu kita punya X kuasa dua. Kalau kubik kuasa berapa guys? Kalau kubik? Kalau kubik kuasa berapa? Kalau kubik, kita X kuasa dengan tiga. Terima kasih Izan. Ha, orang pertama tu cikgu nampak. X kuasa tiga. Ha, kuasa dua perlu tak cikgu? Kuasa satu perlu tak? C, uh, D itu perlu tak? Okey, itu terpulang. Tetapi kalau ada salah satu saja berkaitan dengan X kuasa tiga, confirm 100% dia berkaitan dengan kubik. Boleh ya? Okey, salingan macam mana guys? Kalau bahasa Inggeris kita panggil sebagai reciprocal. Uh, reciprocal. Reciprocal ya. Baik. Ya, yeah, kita nak tentukan sangat mudah dia ada 1 per X guys. Ataupun mungkin dia berkaitan dengan X kuasa negatif 1. Uh, X tu berada di denominator. Ataupun kita sebagai panggil sebagai penyebut. Boleh ya? Okey, kita tengok pada graf kita. Jadi kalau kita perhatikan semula screen kita. Baik, kita tengok baik-baik guys. Tengok baik-baik. Graf ini graf apa yang dia suruh kamu lukis guys. Ah ha, lukis tau guys, bukan sketch, lukis terus ya. Yeah? Graf ini kita panggil sebagai graf cubic. Terima kasih Nurul Hanis ya. Yeah? So cubic. Kenapa? Sebab kita ada unsur x kuasa 3 dekat situ. Graf cubic guys. Adakah graf cubic tersebut positif ataupun negatif? Ha, x kuasa 3 tu positif ke negatif? Ya, graf tersebut adalah graf positif. Jadi graf positif lenggokkan dia dari kanan, sungai dia daripada kanan dia turun ke bawah. Ini bentuk graf positif. Cubic. Kalau negatif macam mana cikgu? Kalau negatif, kalau ada negatif X kuasa 3 contoh. Dia berkiri, dia turun sungainya ke bawah. Bentuk graf dia begitu. Boleh ya? Okey, nanti kamu tengoklah. Kamu cuba selesaikan. Cikgu tak nak bincangkan soalan ni. Okey. Cikgu tunjukkan kamu pakai Desmos saja guys. Uh, jom kita tengok pakai Desmos guys. Cikgu pakai apps. Alamak. Sekejap ya. Tim internet tak on ke? Okey, sekejap ya. Okey. Cikgu akan tunjukkan pakai desmos sahaja guys. Uh, supaya save masa cikgu sikit lah. Cikgu boleh pergi pada soalan yang lain. Okey cikgu akan pakai graf ini tadi. Okey apakah kita punya formula tadi. Uh, X kuasa 3 tolak 4X guys. Okey tengok perhatikan X kuasa 3 tolak 4X. Y sama dengan X kuasa 3. Kuasa 3. Okey tolak 4X. Tambah berapa tadi? Tolak 2 ya, tolak 2. Tolak 2. So tolakkan dengan 2. Okey, cikgu akan tunjukkan. Tada guys, nampak graf dia? Ah, sukuan 1 dan sukuan 3. Okey, cuba mungkin dia merujuk kepada positif tu lah. Okey, pergerakan positif. Ah, inilah guys, ini graf kita. Dan dia minta untuk domain dia limitkan daripada negatif 2.5 hingga x sama dengan 2 sahaja. Eh, sorry. Negatif 2.5 hingga 4. Tengok dalam table ya negatif uh, ataupun kat sini pun boleh tunjuk kat negatif 2.5 sampai 4 so cikgu limitkan lah um, alamak cikgu nak limitkan ke cikgu dah lupa lah macam mana nak limitkan um, du, uh, negatif 2.5 cikgu cuba ya cikgu cuba negatif 2.5 uh, sorry uh, negatif 2.5 alright so mana tadi simbol kita Okay, so ni. Mana tanda kita tadi? Sekejap ya. Cikgu cuba dapatkan tanda kita. Ah ni tanda ni. Eh kenapa ni? Okey, so kemudian kita masukkan x kita. Kita nak limitkan x kita tau guys. Kalau kamu perasan cikgu tu nak limitkan x kita sehingga 4. Ah okey. Ini graf kita nampak? Cikgu dah berjaya limitkan. Cikgu dah berjaya limitkan. Ah x kurang ah ini graf kita lah. Jadi kalau kamu lukis graf kita, kamu akan dapat grafnya macam ni guys. Sebab daripada negatif 2.5 hingga ke 4. So, macam mana nak masuk? Kita akan gunakan poin-poin kita lah. Kamu akan komplitkan table, kamu masukkan poin. So, cikgu terus masukkan graf kita. Settle bahagian graf kita 4 markah. Kemudian akhir sekali, dia minta bila X sama dengan... Okay, apakah nilai X apabila Y sama dengan 5? Ha, kamu boleh pergilah kat graf kita. Apakah bila Y sama dengan 5? Ha, mungkin cikgu boleh buat kat sini. Bila Y sama dengan 5. Ha, jadi, kita akan dapat apa? Ha, kita tengok mana graf kita. Ha, nampak ni graf kita? Bila Y sama dengan 5, kita akan dapat X kita kat sini nampak x kita lebih kurang 2.589 okey cikgu dalam graf kita macam mana dapat tepat macam tu kalau nak tahu tepat macam tu kamu kena selesaikan secara persamaan serentak ha, tapi dalam kes ni tak perlu pun kamu tengok pada graf kamu baca ha, range markah range markah dia range jawapan dia akan bagi range mungkin 2.5 hingga 2.7 ha, ikut kesesuaianlah dia ada range jangan risaulah kamu mungkin kamu dapat 2.5 kawan kamu dapat 2.6 ya yeah? Okey guys, uh, yang tu cikgu serah pada kamu, yang penting yang bahagian bawah, okey ini sama, sama ya, y apa x sama dengan 3.3, bahagian bawah ni yang paling penting. Okey. Tadi kita dah lukis y sama dengan x kuasa 3 tolak dengan 4x tolakkan dengan 2. Sekarang ini dia minta untuk kamu lukis satu garis lurus yang baru. Okey, satu garis lurus yang baru yang sesuai pada graf yang sama untuk memuaskan satu persamaan iaitu x kuasa 3 tolak 8x tambahkan dengan 3. Guys, kamu masih bersama dengan cikgu tak ni guys? Masih fokus tak? <laughs> masih fokus tak? Dah satu jam. Kamu perasan tak? Dah satu jam dah masa berlalu. Bagi satu tepukan untuk diri masing-masing. Tidak berehat langsung. Uh, jarang begini. Terima kasih. Siapa tu yang paling utama tu? Cikgu nampak. Gambar tu. Muhammad ada tu. Cikgu nampak gambar kamu. Kamu tepuk tangan. Terima kasih Muhammad tu. Yang pakai baju yang ada jalur ke Malaysia ke. Berdera Malaysia tu. Uh, pakai baju ni hitam tu. Ha, uh, kamu tu. tu. Uh, Betul dia terkejut tu. Muka tu. Ah kamu lah tu, kamu lah tu. Ah kamu tengok badan Ah kamu kamu tu. Muhammad apa tu nama kamu tu? Ah cikgu nampak muka kamu. Ah terima kasih kalau kamu support cikgu. Cikgu suruh tepuk tangan dia tepuk tangan daripada tadi cikgu puasannya. Alhamdulillah, terima kasih ya. Okey, fokuskan guys. Terus fokus, terus fokus. Okey, masih wujud lagi. Okey, kita teruskan. Kita nak memuaskan persamaan ni. Cikgu letak je kat bawah dia. X kuasa 3. Tolak dengan 8X. Tambahkan dengan 3. Sama dengan kosong. Cikgu letak di depan. Tolak guys. Kita hapuskan X kuasa 3. Hapuskan X kuasa 3 tolak Y tolak kosong sama dengan Y. X kuasa 3 tolak X kuasa 3 hapus. Negatif 4X tolak tolak 8X akan jadi tambah. So negatif 4X tambah 8X dapat apa? Dapat 4X. Negatif 2 tolak dengan 3. Negatif 5. So guys perasan tak kita akan dapat satu garis lurus persamaan yang baru. Okay. Satu persamaan yang baru dekat situ. Okay. Boleh ya? Okay. So dalam kes ini guys. Okay. Kita akan tukarkan Uh, kita perlukan dua titik. Uh, screen dah ada ke sekarang? Uh, Okey, team. Uh, team kita terasyik tengok brother kita tadi tu tupuk tangan tu. <laughs> sampai dia terlupa nak tukar screen. Terima kasih kerana nampak kekacakan dia dekat situ tu. Kehanceman dia sampai terpukau kita punya technical. teknikal. Kak Nat kita, Kak Nat. Okey, so guys kita akan tukarkan kepada, uh, kita perlukan dua data. Okey, at least kita ambil point. Okey, letakkan X di atas, Y di bawah. Okey, ambillah pintasan Y dulu. Pintasan Y akan berlaku X sama dengan kosong. So, bila X kosong, negatif lima. Okey, dalam graf boleh dapat negatif lima tak? Saya tak sure. Kita kena try. Uh, so, uh, masukkan data point kita. Eh. Yang pertama, kosong negatif lima. Eh. Kalau cikgu masuk, kosong negatif lima. Uh, kosong, sorry. Kosong negatif lima. Kosong negatif lima. Mana tadi? Okey, negatif negatif lima. Kosong, koma. Koma, koma, negatif lima. 5. Okey, ini poin yang pertama guys. Kalau dalam graf cikgu tak show. Ah, boleh boleh masuklah ni poin warna hijau nampak. Boleh ya? Okey, poin yang kedua kita akan ambil yang pintasan x. Kita cuba ambil pintasan x. Okey, cuba ambil pintasan x bila mana y sama dengan kosong. Y kosong 5 per 4. Nampak tak molek guys? Okey, ambil satu titik. Katalah kita ambil x sama dengan 2 lah contoh. X sama dengan 2. Ataupun x sama dengan 3 pun boleh. Bila x sama dengan 3, contohnya kita ambil x sama dengan 3. 3 darab 4, 12. 12 darab 5 sama dengan 7. Okey, pergi dekat graf kamu sekali lagi, ambil 3 negatif 7 ya. Eh, 3, 3, 7, sorry. 3, 7. So, cikgu ambil point kita adalah point 3, 7. Eh, mana dia? Hmm, Bukan, bukan. Sekejap ya. 3, 7. Okey, 3, 7 ya. Okey, so dekat sini kita dapat 3, 7. Dekat mana 3, 7 kita? Ah, ha, dekat atas ni. Perasan tak? Okey, so kalau dalam kes ni kalau kita perasan, okey kita dah ada dua titik. Ah, ha, bila kita dapat dua titik ni, ini poin yang pertama, ini poin yang kedua, kamu ambil pembaris kamu sambungkan saja. Ah, ha, terus masuk je So bila kita masukkan, okey ada soalan tanya macam mana nak letak nombor kat kotak itu terpulang ke. Okey Atirah, cikgu nak jawab soalan kamu. Okey, kalau kamu perasan, kalau cikgu masukkan kosong contohnya. Kotak katalah cikgu ambil white. Okey, kita kita ambil apa-apa nilai. Saranan cikgu sebab yang pertama ya, eh, nak ambil tips dia, tips dia. Kita lihat dahulu dalam persamaan kita dulu. Adakah persamaan kita positif ke negatif? Okey, positif. Kalau positif, maksudnya graf kita akan jadi macam tu. Bila positif, ha, kita, contoh ya, cikgu dah ambil poin yang pertama, kosong negatif lima. Kita ambil dulu pintasan Y kita. Ha, bila pintasan Y, cikgu dah dapati bahawa graf kita kat sini. So, cikgu pasti bahawa graf kita akan naik ke, ke kanan. So, cikgu akan ambil. Ambil je. Nilai. Mungkin satu ke, X dia satu ke, dua ke, tiga ke, empat ke, lima ke, enam. Tapi kalau boleh, ambil dalam range lah. Uh, kalau kamu masuk 10, adakah logik uh, ataupun kamu kena test satu per satu. Dalam kes ni, cikgu ambil poin 3. Sebab kalau cikgu masuk dalam persamaan, kita dapat sama dengan 7. Uh, Atirah menjawab soalan tak Atirah? Cikgu harap menjawab soalan ya. Okey, menjawab ya. Okey, Alhamdulillah. Okey, so guys. Uh, jadi, bila selesai sini kemudian kamu dapatlah kita punya poin-poin memuaskan. Okey, tapi yang ni cikgu kena, uh, cikgu buat teruslah persamaan kita. Uh, nanti cikgu sambungkan. Uh, sebab cikgu tak boleh sambungkan dekat sini. So, kita dapat 4X. Tolakkan dengan 5. Alright. Tada, nampak? Kita dapat sambungan kita. Ha, sebab tu kita buatlah kita punya limit yang sama macam tadi juga. Ha, macam ni cikgu nak buat copy paste dia. Tak boleh nak copy paste eh? ya. Okay, tak apalah. So, kita akan limitkan dan kamu lihat di manakah poin-poin yang memuaskan persamaan kita. Poin yang pertama kat sini guys. Ha, ini jawapan kita. Ini X kita 0.38. Okay. Yang kedua kita ambil yang ini. 2.618 kat sini. Ah ha, ini, ini point of intersection. Yang mana point tersebut adalah point yang mana bila kita dah bina tadi, So kita dah dapat bina, kita nak cari apakah nilai X di sini dan juga nilai X di sini yang memuaskan persamaan kita. Uh, okay. Cikgu suruh ambil tiga kotak cikgu. Okay. Boleh ambil tiga kotak pun tak ada masalah. Tetapi kalau untuk garis lurus, cukup ada dua titik pun dah memadai dah. Boleh-boleh. Uh, kalau nak ambil tiga titik pun tak apa. Sebab garis lurus paling senang. Graf paling senang graf garis lurus. Bila kamu ada dua titik saja, kamu sambung, prap, kamu dah terus dapat jawapan. Nampak? Okay, so sekurang-kurangnya dua lah. Tapi kalau kamu dapat lagi tiga, lagi bagus lah. Kamu terus sambungkan lah. Ha, nak ambil empat pun boleh, lima pun boleh. Tapi sekurang-kurangnya kita letakkan dua. Ya? Kena pakai long ruler, betul Fikri. Ha, kena pakai pembaris panjang. Dan kalau untuk, ha, satu lagi tips kamu guys. Eh? Untuk bila kamu nak buat graf, tolong eh. Kena, uh, la, kena ni tau, apa orang tahu, kena kena cantik. Ha, sebab cikgu pernah jumpa pelajar. Ya? Eh. Ha, pelajar tersebut bukan pelajar seni pun. Tapi eh, mungkin lah ya, mungkin. Dia selalu melukis Bila melukis Dia buat apa tu guys uh, Selalu cikgu sebut uh, Dia buat macam ni uh, Dia bukan nak Graf ni bukan nak Graf nak lukis muka orang guys Kalau macam ni kena tolak markah guys Kamu kena licin graf tersebut Betul Graf kamu kena licin Tapi cikgu Saya memang dah selalulah Dekat 2 tahun setengah ni uh, best yang paling special ni 2 tahun setengah Saya dah buat dah Selalu saya dah buat graf tu Tapi graf ni tak cantik Jadi apa yang nak buat you kena ada satu flexible ruler. Pernah dengar flexible ruler? Flexible ruler? Pembaris yang boleh bengkok-bengkok tu kan? Cuba dapatkan sekarang. Kalau siapa yang betul-betul tak ada seni lah, memang graf dia memang, cikgu setiap kali saya dapat graf untuk 8 titik untuk yang kubik ni, saya buat graf dia macam tu, cikgu. Saya buat gitu, cikgu. Ha, yang ini semua tolak markah, guys. Ya. Kamu tak boleh macam Kamu kena buat graf yang sangat licin dan smooth. Ya. Yeah. Okey, Syabila macam mana kalau buat tiga titik tapi lepas tu tiba-tiba dua -tiba titik je boleh sambung jadi lurus. Kal kalau nak sambung tiga titik tu semua dia akan jadi bengkok. Jadi macam mana tu? Tak akan jadi bengkok. Tak akan jadi bengkok. Sebab, okey cikgu panjang tu Syabila tu. <laughs> okey, baik. Untuk pengetahuan kamu, untuk mana-mana graf ya, yang mana Y, contoh yang tadi kita dapat Y sama dengan 4X tolak dengan 5. Okey, so graf ini adalah graf garis lurus. Okey, parah typo tu ya. Okey, tak apa, kawan-kawannya korang dia taip, dia, dia berkobar-kobar bertanya soalan. Cikgu pun berkobar-kobar kerana cikgu raihkan soalan dia supaya dia dapat sesuatu. Mana tahu, mungkin kerana cikgu explain ni dalam exam dia bertambah lagi dua markah. <laughs> kan? Baik, siapa tadi? Syabila ya. Okey, Syabila. Jadi kalau kamu tengok, kalau katalah kamu nak ambil tiga titik. Sebab tu cikgu kata, sekurang-kurangnya dua titik je. Okey, kalau dapat tiga titik, okey. Dia kata macam ni, cikgu saya dapat satu titik, dua titik, tiba-tiba tiga titik. Tiba -tiba, tiba -tiba. Dia tak lurus cikgu, dia jadi bengkok. Dia bukan garis lurus. Okey. Kalau macam ni, maksudnya apa? Ada sedikit kesalahan kamu. Sepatutnya dia takkan macam ni. Sepatutnya dia akan jadi satu garis lurus yang mana dia memang tepat kepada mana-mana. Kamu buat empat ke lima ke dia akan dapat tepat. Di manakah agak-agak kesilapan sekiranya tiba-tiba kamu ada satu, tiga titik yang point dia tersasar. Di manakah kesalahannya? Kesalahan, kemungkinan kesalahan adalah kesalahan pengiraan dalam garis lurus ni. Persamaan ni. Contoh ya, kalau masukkan X dia kosong, kamu akan dapat negatif 5. Kalau masukkan X dia 2, dapat sebenarnya 2 darab 8, 2 darab 4, 8 tolak ni dapat 3. Dan masukkan, katalah cikgu saya masukkan 5, 5, 20 dapat 15. Tapi kamu bukan dapat 15, kamu dapat 17. Yang ni tersasar. Maksudnya graf ni tidak akan jadi garis lurus. Sepatutnya dia akan jadi 15. Kamu cubalah ketiga-tiga titik ini pun kamu masih dapat satu garis lurus dekat situ. Maksudnya ada sedikit kesilapan teknikal semasa pengiraan. Bagus juga kalau kamu buat tiga poin ini, kamu dapat detect. Eh, kenapa tak lurus ya? Aku salah ke? Ha, tetapi sebenarnya garis lurus ini cukuplah sekadar kamu ada dua poin dengan yakin. Kira lah pelan-pelan dan masuk dua poin insyaAllah kamu confirm akan dapat satu garis lurus. Sebab ini persamaan garis lurus ataupun linear equation. Okey guys, kita tinggal lagi 15 minit guys. Okey, faham yang tidak? Alhamdulillah. Okey, cikgu nak pilih satu bab guys. Kita lagi tiga bab. Soalan-soalan ni nanti kamu boleh cuba sendiri. Okey, cikgu ada transformation ya. Eh. penjelmaan, percubaan SPP 2016. Kemudian cikgu ada MRSM 2015. Pelan dan dongakan. Nak belajar pelan dan dongakan ke? Ataupun kamu nak belajar bumi sebagai sfera. Okey, cikgu nak kamu type chat sekarang. Pilih salah satu yang cikgu akan bincangkan sekarang. Adakah kita punya penjelmaan, pelan ataupun kita punya bumi sebagai sfera. Siapa yang nampak paling banyak tu cikgu akan bincangkan soalan tersebut. Okey, tim teknikal tolong pilih paling banyak tu ya. Eh? Nampak macam penjelmaan eh. Penjelmaan paling banyak eh. Plan perlu tak? Okey, transformation. nampak macam penjelmaan ni banyak ni. Penjelmaan eh. nampak sama rata ke? Eh? <laughs> sama rata lah. Okey, kita ambil penjelmaan. Nampak bumi pun macam banyak juga ya. Um, Okey, pelan ni cikgu ingat kita tak perlu buat. Plan ini, ok. Kenapa cikgu kata tak perlu buat? Bukan tak perlu buat, tak perlu bincang dalam kelas kita ya. sebab dia antara bab yang paling mudah untuk kita. Ah semua lah. Semua tak sempat Syabila. Sebab tinggal lagi 15 minit. Cikgu kena pilih yang the best one saja. Ok. yang ini plan ni cikgu ingat cikgu reserve lah. Kamu boleh buat sendiri. Cuba lukis balik. Cikgu ambil penjelmaan lah. Cikgu ambil penjelmaan eh. Kita ambil penjelmaan. Kita bincangkan soalan penjelmaan. Lepas penjelmaan, kalau ada masa sedikit, kita akan masuk bumi sikit lah. Boleh ya? Okey, kita pergi kepada penjelmaan ni dulu. Okey. Rajah 13 menunjukkan satu titik. Penjelmaan ada empat jenis penjelmaan guys. Okey, tolong ikut cikgu sama-sama. Buat sama-sama ya. Ya. Yeah? Okey, sebut-sebut sama-sama penjelmaan ada berapa kes? Penjelmaan ada empat kes. Apakah kes yang pertama? Apakah uh, apakah jenis penjelmaan yang pertama? Kita belajar tentang translation ataupun trans translasi. Uh, ah yeah? ya, translasi. Yang kedua kita ada apa? Kita ada Uh, reflection, pantulan. Yang ketiga kita ada apa? Kita ada rotation, putaran. Yang keempat kita ada apa? Yang keempat kita ada pembesaran ataupun enlargement. Terima kasih pelajar-pelajar form 5. Memang betul-betul excited dia orang nak ambil SPM ni. Kalau ingat cikgu minta mohon SPM dicepatkan sikit lah. Sebab dia orang dah tak sabar ni nak ambil SPM ni. Semua dah ready betul-betul. Ya? Okay. Jadi ada empat guys. Ya? Ada empat. Uh, terima kasih Ars. Terima kasih Fazlima. Ha, dia bagi tempat 44. Dia ada pantulan, translasi, putaran, pembesaran. Translasi, putaran, pembesaran, pantulan. Okey ke 44 sama. Ya, Tolong guys. Siapa yang tak expert ke 44 ni. Tolong belajar balik lepas ni. Ya, Selama seminggu ni all out. Pastikan kertas transformation ni. Ataupun penjelmaan ni kamu expert. Jadi kalau kita lihat balik semula dalam skrin kita. Baik. Raja 13 menunjukkan titik 1, negatif 2. Ditanda pada. Okey. Transformation T is a translation. Translation paling mudah guys. Kita buatlah ya kita buatlah kita punya uh, apa nama kita buatlah kaedah matriks pun boleh juga guys ya kita tukar dalam bentuk vert, uh, uh, contoh ya transformation r is reflection okey relax dulu okey kemudian dia minta apa nyatakan koordinat image bagi titik k ya uh, state the coordinate set the, uh, the, coordinate of the image of the image of point k of the following r dulu okey k melalui r r apa r reflection guys r adalah pantulan y sama dengan x macam mana garisan y sama dengan x macam mana graf garisan Y sama dengan X? Cikgu buat pembaris, cikgu ambil pembaris. Okey. Mai kita tengok macam mana graf pembaris. Uh, inilah 4 4 lah. Kita empat empat kat sinilah. Ah uh, ini graf kita guys. Ini graf kita. Ini adalah graf apa? Graf Y sama dengan X. Cikgu, kenapa cikgu yakin sangat? Uh, sebab apa maksud Y sama dengan X? Bila Y sama dengan 1, X 1. Bila Y sama dengan 2, X pun 2. Uh, nampak? So Y 1, X 1. Y, X2, Y2. X3, Y3. Nampak tak? Dia sama. Ha, inilah Y persamaan Y sama dengan X. Okey boleh ya? Okey dia kata pantulan terhadap garis tersebut. Cikgu ada satu teknik yang kita akan gunakan teknik kita panggil sebagai teknik segi empat. Segi empat. Mudah je guys teknik segi empat ni. Kamu pergi sampai ke atas ni. Tengok baik-baik eh. Kita nak buat pantulan tau. Pantulan confirm kat area sini. Tapi macam mana kita nak tahu satu teknik? Tengok baik guys. Siapa yang tak tahu tolong fokuskan betul-betul. Kita akan terus naikkan ke atas. Sentuh, relax. Sentuh, relax. Komplitkan dia jadi satu segi empat. Ha, nampak? Maka di sinilah bucu kita punya pantulan kita. Maka inilah jawapan kita. Guys, nampak tak macam mana teknik yang mudah ini? Kita akan cuba buat segi empat. Pergi sentuh kat sana. Sentuh naik ke atas, vertikal dengan horizontal. Sambung dan komplitkan segi empat tersebut. Maka kita punya jawapan adalah berada di sini. Maka kita punya jawapan adalah apa? Jawapan dia adalah negatif 2, uh, 1. Yak senam, faham, boh. Ah ha, gitu cara dia. Ya? Maka inilah kita punya teknik kita. Yang mana teknik untuk mencari kita punya pantulan. Baik dalam pantulan objek. Ataupun kita punya pantulan berkaitan dengan titik padu. Guys. Mantap Pak Adu. <laughs> Mantap Pak Abu. Mantap Pak Abu. Betul. Okay, so guys, kita teruskan RT. Guys, kalau RT, kita nak buat T dulu ke R dulu? Ah bumi pula cikgu, terus request bumi tu. <laughs> Kalau RT nak buat T dulu ke R dulu? Okey, kita akan buat T dulu. Okey. Maksudnya yang tadi kita dah habis eh padam eh jawapan kita negatif -21. Okey kita lihat RT. Kita mulakan dengan T dulu. Apakah T kita transformation? Mudah saja ni. Negatif 2, 5. Kalau gunakan teknik gerak kan, ini adalah X, ini adalah Y. So gerak, ah, ini adalah X, ini adalah Y. Kita akan gerakkan ke kiri ya eh, sebab negatif 2 ke kiri 2 unit. 1, 2 unit. Uh, y ni positif 5 ke atas 5 unit. 1, 2, 3, 4, 5. Maka dekat sinilah jawapan untuk T kita. Nampak? Kita akan proses pergi pada T. Uh, yang ini adalah kiri dengan kanan. ini adalah kita punya atas dengan bawah. Okay, kiri dengan kanan kalau negatif ke kiri, kalau positif ke kanan. Ini kalau positif ke atas, kalau negatif ke bawah. Ingat baik-baik ya. Okey ataupun mungkin ada pelajar di sekolah macam ni. Cikgu saya ada K kita 1, negatif 2. Saya akan gunakan tambah. Ini the best one juga guys. Pakai ayat tambah. Kamu dapat apa? Macam tambah matriks. Uh, satu tolak dengan dua dapat negatif satu. Negatif dua tambah lima dapat tiga. Nah, negatif satu tiga kan sini. Negatif satu naik ke tiga kan. Ha, uh, pun boleh guna teknik te tersebut. Terpulang pada mana-mana teknik yang mudah dengan kamu. Ya. Okey, kemudian kita akan pergi pada R. Uh, mantap Pak Abu. Sekali lagi, kita akan gunakan teknik kita punya petak sebab kita nak buat R. R kita apa? Reflection terhadap Y axis balik. Uh, mungkin kat sini lah. Uh, kita sambungkan. Tam, sambungkan titik tersebut. Pak. Sambung prap Buat segi empat. prap Prak. Maka di sinilah jawapan kita. Yang jawapan kita bersamaan dengan. Berapa jawapan akhir kita? Tiga negatif satu. Bukan negatif satu tiga. Ya? Oh negatif satu tiga yang tadi. Aa, ini adalah tiga negatif satu. Cikgu kalau dia tak bagi graf tu kena imagine ke? Sebaiknya cuba cari graf juga. Buat atas graf juga. Cikgu ulang balik semula. Kalau siapa yang tak mampu imagine. Tolong buat satu graf. Cari kertas graf paper. ah cubalah conteng ha, pakai kata apa pakai kita punya pensel tu layang-layang nanti padam balik ataupun minta je lah. examiner saya nak kertas graf tapi kamu conteng je lah. nanti scrap bagi balik dengan dia Ah boleh ya siapa yang bertanya tu Fikri tadi ya okey mantap Pak Abu so nak terus ke bumi ke guys lagi 10 minit ni kita habiskan ni dulu boleh okey kemudian kita tengok pada rajah 13 Aa, pinjam graf soalan sebelah kalau ada Aa, betul betul Izan kita pinjam graf yang sebelah soalan yang lain tu eh okey kita teruskan habiskan transformation dulu Raja 13 menunjukkan tiga heksagon A, B, C, D, E, F, P, Q, R, S, T, U dan juga P, J, K, L, M, N. Dilukis pada satu kata kertas. Baik. Okey, tengok apa baik, baik guys. Siapa objek, siapa image ni? Uh, ah, yeah. ya. Bumi teruslah. Okey, dah tak sabar bumi tu. Tak apa, sekejap. Nanti kita tengok macam mana. Heksagon tak sekata P, J, K, L, M, N ialah image bagi heksagon tak sekata. Siapa yang image? P, J, K. ya. P, J, K yang ni tau. P, J, K yang kecil ni tau guys. Perasan tak? P, J, K yang kecil ni, yang kosong ni. Ini adalah image kepada, ah, ini objek. Rupanya dia buat penjelmaan, oh, sorry, pembesaran kecilkan dia. Ah, pem pembesaran. So, faktor skala dia mesti kurang daripada satu. Mungkin satu per dua ke, mungkin dua per uh, lima ke, contohkan. Ah, ya? Sebab dia nak kecilkan. Kamu perasan tak? Dia nak kecilkan. Sebab ini adalah kita punya objek yang lebih besar daripada image. Inilah image kita. Macam mana cikgu tahu? Soalan bagi tahu. Heksagon PJKLMN ialah image bagi heksagon tak sekata ABCD. So, inilah objek kita lah. Uh, so, baik. Dia kata, uh, apakah VW? Apakah V, apakah W? Uh, sebelum dia pergi kecil kan, dia macam pusing. Merasakan tak? Dia ada buat satu kita punya apa? Kita panggil sebagai putaran. Putaran. Uh, kalau putaran, payah cikgu. Uh, ni kita tunjukkan putaran kita rumah ya. Baik. Kalau kamu perasan ya, eh, bentuk dia, bentuk putaran ni, eh, bentuk putaran nak detect mudah je. Bentuk dia aa, macam tunggang langgang sikit. Nampak tak? Tiba-tiba dia naik ke atas ni. Aa, perasan tak? Asalnya bentuk macam ni, kalau kamu boleh tengok, dia bentuk dia sekarang ini bukan macam ni. Dia dah bentuk dia dah jadi macam ni. Nampak? Dia jadi bentuk kat sini kat atas ni. Nampak tak? Dia berbentuk putaran. So putaran berapa darjah? 90 darjah dekat situ guys. Okey. Baik, sekarang ni point dia. Terima kasih Nabil ya. Putaran kita dia lawan jam ataupun dia ikut jam. Lawan jam ataupun ikut jam dia lawan jam ataupun counter clockwise. Okey, cikgu macam mana cikgu tahu? Okey, antara cara yang kita dapat detek, kamu tengok. Ambil satu sisi yang tepat melintang. Contohnya kita ambil FE. Apakah pasangan FE? Pasangan FE adalah TU. Perasan tak? Cikgu macam mana cikgu tahu. Ah ha, ikut je alphabetical situ. A, A B C D E F, P ah uh, contohnya A B C D E F lepas tu kalau P, P Q R S T U kan ah ha. maka pasangan FE ya eh, tengok eh FE EF ni pasangan dia adalah TU perasan tak EF pasangan dia adalah TU maksudnya EF ni adalah pasangan dia adalah TU dan kalau kamu perhatikan betul-betul daripada EF ni daripada EF ni dia dah naikkan nampak dia akan putarkan 90 darjah lawan jam ah ha, dia jadi ke sana kan jadi dia adalah anti clockwise terima kasih so yang pasti dia adalah uh, enlarge oh, uh, rotation eh rotation putaran rotation 90 degree angle ah uh, clockwise ke ataupun anti clockwise anti clockwise ya eh. cikgu tulis acw lah anti clockwise okey pusat kita macam nak tentu pusat okey pusat cikgu dah pernah ajar sebelum ini siapa yang join kelas-kelas cikgu sebelum ni cikgu ajar you satu cara bagaimana kita mencari pusat menggunakan L shape first kali kita tunjukkan arrow kita 90 darjah pilih satu titik yang padanan contoh kan kita ambil titik B apakah pasangan bagi B cikgu macam mana nak tahu tadi AB kan, PQ. Maka Q ni lah kita punya pasangan. Boleh ya? Pasangan dia adalah kita punya pasangan sepadan dia adalah kita punya PQ. Kan? Baik. Seterusnya, kita akan buat L. L kita boleh buat L macam ni. Ataupun kita boleh buat L macam ni. So, kita akan buat L yang bawah ni. Kenapa? Sebab kita nak yang mana bucu ni menjauhi daripada aero 90 darjah tadi. Okey, cuba kira berapa kotak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 bahagi 2 berapa? 10 bahagi 2. 5. 1, 2, sorry. 1, 2, 3, 4, 5. Ini tengah dia. 1, 2, 3, 4, 5. Nampak? Kita dah cari tengah dia ni. Okey, sekarang ni kita kira berapakah kotak daripada bucu ini. Uh, sorry, daripada kita punya titik berhenti 5 kotak ni sampai ke bucu. 1, 2, 3, 4. So kita akan ambil empat kotak keluar daripada L kita. Satu, dua, tiga, empat. Maka inilah kita punya pusat kita guys. Cikgu, kenapa cikgu tak masuk dalam? Sebab kalau kamu bayang inilah L kita. Ini masuk dalam, tak nak. Kita kena keluar, empat kotak keluar L kita. Cikgu, bagaimana kalau bentuk L kita macam ni? Keluar di luar, ini keluar. Bukan kita masuk ke dalam. So inilah salah satu teknik guys. Jadi berapa di manakah pusat putaran kita? Pusat putaran kita berada pada negatif 4 dan juga 3. Maka kita tulis rotation 90 90 degree anti clockwise. At mana? At mana? At kita punya alamat dah terlupa. Uh, 4 3 tadi. Negative 4 negative 3. Negative 4 negative 3. Okey so guys tinggal lagi 5 minit guys. Tinggal lagi 5 minit. Okey seterusnya, seterusnya dia minta untuk kita tentukan apakah luas. Uh, diberi bahawa heksagon tak sekata ABCDEF Mewakili satu kawasan yang mempunyai Okey Luas yang ni adalah 99 Inilah objek guys Guys Inilah objek kita Inilah 99 uh, Kirakan kawasan yang berlorek Ah, Okey So yang ini adalah kita punya kawasan berlorek Yang mana inilah objek putaran kita Objek kita Inilah hasil putaran penuh kita Maka kita kena tolakkan bahagian image ni lah Okey Macam mana kita nak buangkan Kita punya image tersebut Image kita Image tersebut, okay, masih ingat lagi tak formula? Okay, cikgu beranggapan bahawa pelajar-pelajar form 5 semua, sebab tu cikgu laju sikit guys, eh? sebab benda-benda yang formula-formula yang kamu dah belajar semua, cikgu tak explain secara detail, eh? cikgu terus gunakan saja, sebab kita nak revise saja benda ni balik semula. Ingatkan kamu balik semula. ya. Maka kita ada satu formula iaitu luas image sama dengan faktor skala kuasa 2 darab dengan luas objek. Okay, betul. Terima kasih siapa? Izan. Eh? Oh, Izan. Alhamdulillah Izan. Bagaimana nak cari area of image k square times l objek. Ha, luas objek atau nak tulis area boleh, area image, area objek. ah ha, gitu cara dia. Jadi kita nak cari apa? Ini adalah objek eh. Maka ini adalah area objek 99. Apakah faktor skala kita? ah ha, faktor skala kita. Faktor skala. Oh kita tak habis lagi tadi ya. Kita ada kita punya enlargement tadi enlargement eh sorry eh kita punya v uh, v cikgu tak explain lagi w cikgu dah explain dah enlargement uh, rotation tadi apakah v kita v kita adalah enlargement eh enlargement walaupun dia mengecil tapi kita panggil sebagai enlargement ataupun pembesaran ya pembesaran apakah faktor skala kita ambil faktor skala saya ingat eh faktor skala eh k kita adalah kita punya sisi objek boleh ya eh? Kita ambil objek, uh, sorry, image, image. Image bahagi objek. Okey, ambil satu sisi. Okey, katalah image kita, ya. Ini image tau guys, bukan yang hitam, uh, yang bukan loretkan tau. Ini image kita. Berapa image kita? Satu, dua, tiga, empat. Empat per dengan objek asal kita ada enam. So, empat per enam lah. Iaitu dua per tiga. Uh, enlargement uh, with the fa uh, scale factor, ya. Kamu kena sebut dengan penuh ataupun tulis saja K kita. K sama dengan dua per tiga. Add mana? Add mana? Sambung. Sambung, oh rupanya dekat P kan, kamu boleh tulis P sahaja ataupun kamu tulis juga koordinat dia, negatif 6, negatif 1. Boleh ya? Okey, jadi faktor skala kita jumpa dah kat situ. ya. Okey, sebab pun kita perlukan faktor skala tadi, 2 per 3 dekat sini. 2 per 3 guys, nilai kurang daripada 1. Perhatikan, faktor skala yang kita dapat ini adalah faktor skala yang kurang daripada 1. Bila sebut tentang kurang daripada 1, maksudnya objek itu membesarkan mengecil. Cikgu ulang balik semula. Kalau K kita less than 1. Faktor skala kita less than 1. Iaitu 2 per 3. 1 per 2. 1 per 4. 1 per 3. Jadi objek tersebut terima kasih yang jawab. ya Objek itu mengecil bukan membesar. Cikgu bagaimana objek itu nak membesar? Faktor skalanya bukan kurang daripada 1. Tapi mesti lebih daripada 1. Contohnya apa? 2. 5 per 3. 4 per 3. Nilai-nilai ha, yang lebih daripada 1. Tapi cikgu, macam mana pula kalau faktor skalanya saya kira-kira saya dapat satu? Guys, apa yang maksud kalau K sama dengan satu guys? Pelajar-pelajar SPM yang pintar ni, bakal-bakal saya dapat A+. Kalau A, K sama dengan satu, apa maksudnya? Ya, maksudnya kita masih mengekalkan kita punya size objek yang sama. Mungkin kita punya titiknya Ha, titiknya mesti sama lah, tempat yang sama. Tapi kalau kita negatif 1, boleh tak jadi negatif 1? Boleh. Saiz objek yang sama tetapi berlawanan arah. Ha, kalau ada negatif, baru cikgu sebutkan. Berlawanan arah. Contoh, kalau katalah kita ada K sama dengan negatif 2. Objek itu boleh perpuluhan ke? Um, boleh juga. Tetapi sebaik, uh, selalunya dia takkan main dengan perpuluhan lah. Kalau perpuluhan pun just macam 4... Macam ni lah macam 2 per 3 yang, yang memang genap lah. Yang tak adalah 0.15734 tu lah. Tak, tak adalah. SPM tak ada macam tu. Ha, pecahan tu perpuluhan lah kan. Ha, pecahan yang cantik lah. Maksudnya kalau macam jadi 0.134571 ha, macam panjang-panjang tak logik lah. Dia mesti boleh jadi pecahan juga. Supaya kita nampak beza macam nak objek image. Better pecahan lah betul-betul. Okay. Jadi apa yang cikgu cuma nak sampaikan tadi. Ada pelajar tanya cikgu macam mana kalau faktor skala je negatif 2. Okay contoh ya. Objek kita macam ni pusat putaran kita kat sini. Ah, sorry, pusat pembesaran kita. So, kita nak kan guys. Kita nak kan Kita kan dua kali ganda tu. So, dia akan membesar dua kali ganda. So, dia akan jadi membesar dua kali ganda. Contoh macam ni. Ah, tapi disebabkan, ah, nampak kan? Lebih kurang macam ni lah kan? Sorry ya. Eh? Ah, ah, macam tu kan, nampak? Dia, dia enlarge kan? Dia enlarge. Ini adalah kita punya objek, ini adalah image kita. Tapi sebabkan oleh ada negatif guys, ada negatif, objek itu enlarge juga tetapi dia dalam arah yang bertentangan. Dia arah kat sini. Alamak, tertinggal satu satu side. Tak apa, cikgu tunjuk. dia membesar dua kali ganda tetapi di dalam arah yang bertentangan. Patutnya kat sana lain tu tetapi dibawa ke belakang. Ha, nampak? Dia macam enlarge ke depan, negatif dia pergi ke belakang. Ha, macam tu lebih kurang. Eh? So, menjawab kot soalan tu kat situ. Ha, dalam keadaan tak sampai satu minit, cikgu cuba explain untuk negatif tadi. Okey, lepas tu kamu selesaikan. guys. Bila kamu selesai ni, kamu dapat area of image iaitu bahagian kosong ni. Tapi, bukan shaded region guys. Bukan shaded region. Faham ya? So kalau nak share region, kamu ambil luas keseluruhan tadi iaitu sama dengan 99 juga. Kamu akan tolak lah. Katalah ini kalau kita punya X, tolaklah yang kita punya luas bagi X. Maka selesailah kita punya persamaan kat situ. So guys, dah 4.5 dah guys. Bumi ni tak sempat ni. Cikgu dah cuba selaju yang mungkin lah. Itu pun dah habis, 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 habis ni lah. Dapat 55 ya. So guys, cikgu ingat cikgu terpaksa kena berhenti sampai sini. Kalau nak masuk bumi ni cikgu ingat 10 ke 15 minit. Nanti kita ada kelas admit pula pukul 5 kan. Ha, jadi cikgu tak semp, takut tak sempat nak masuk. Tapi tak apa guys. Baik. Para pelajar yang dikasih sekalian, tolong tepuk tangan untuk diri masing-masing. Satu jam setengah. Kamu kamu bersedia, kamu belajar dengan cikgu. Ha, Okey, ada tepuk tangan. Dia. tepuk tangan guys, tepuk tangan. Ya. Apa yang cikgu tu nak sampaikan guys, kita nak belajar dalam keadaan yang santai. Kita tak nak stres-stres ya, kita nak belajar baik-baik. Cikgu nak sambung malam. Alamak, tim dia minta nak sambung malam ya. Macam ni guys, macam ni. Tujuan cikgu buat strategi lima minggu guys. Sebab cikgu yakin bahawa dalam lima minggu ni, ada pelajar yang dia macam blank tau. Alamak, aku nak belajar, aku nak dapat A+. Plus. Tapi aku tak tahu apa aku nak buat. Sebab tu kalau kamu perasan, minggu lepas cikgu guide. Cikgu kata, ok, para pelajar, tujuh hari balon kau-kau, kasih hantam tujuh hari section A je, kertas dua. Minggu ni, kita kasih hantam kertas B, guys. Perasan tak? Tolong uh, tolong tengok dekat whiteboard sekejap. Guys, sebab apa cikgu nak kamu tepuk tangan banyak-banyak tadi guys? Sebab kamu perasan satu benda tak? Minggu lepas dengan minggu ni, cikgu dah ajar kamu. Cikgu bukan ajar gila-gila untuk kamu dapat A+. Cikgu buka ruang saja. Cikgu dah bagi bantu kamu untuk capai 100 markah. Iaitu kertas 2, section A ada 52 markah. Section B tadi ada 4 soalan, kamu kena jawab ada 48 markah. 100 markah daripada 140 markah. Kertas 1 ada 40 markah guys. Kalau kita darab dengan 100 kat sini, tolong ambil kalkulator dan selesaikan guys. Kamu tengok baik-baik guys. 104 100 markah kita bahagikan dengan 140, kita darabkan dengan 100. Maksudnya kalau kamu betul-betul fokus untuk kertas 2 saja guys, kamu dah boleh dapat 71.43%. Kalau kamu full mark lah 100 markah untuk kertas 2. Tapi cikgu, saya tak dapat. Takkanlah saya gila-gila memang pakar. Saya tak ada kelas mesej langsung cikgu. Tak apalah kita elakkan kelas mistik. Tapi alangkah bagus kalau daripada 71, kamu dapat skor paling-paling cikai pun katalah 60 markah sahaja. Contohlah kan. Kamu dah pulun 52 markah kertas A, section B 4 markah kau-kau kasih hantam, kamu dapat 60. Kalau kertas 1, kamu dapat skor daripada 40 markah, kamu dapat 30 markah ke 35 markah, bukankah total ni kamu dah dapat 90 markah? Adakah tidak mustahil untuk kamu dapat A? Memang tak mustahil. Ha, tapi kalau kamu kata dapat fail, Cikgu saya feel, maksudnya kamu dah tahu dah kamu memang tak buat apa-apa. Cikgu yakin. Sebab pelajar-pelajar yang feel yang tidak lulus dalam matematik ni sebenarnya pelajar-pelajar yang tengok soalan kertas 2 tadi section B, tengok statistik tak tahu langsung poligon kekerapan nauz Tengok statistik tengok ogive tak tahu langsung ogive tu graph apa. Nak cari kekerapan tak tahu, nak tekan kalkulator tak reti. Poligon uh, plan kamu tak reti nak lukis. Uh, bumi sebagai sfera memang reject terus uh, Nak lukis graf fungsi tadi langsung tak tahu nak paksi X, paksi Y langsung dan sebagainya Itu pelajar-pelajar yang ni So sebab tu cikgu kata jangan kamu hiraukan pelajar-pelajar yeah? Jangan target cikgu saya nak lulus cukup lah Tak nak, tak nak Kita kena target A+, letak markah cikgu saya nak dapat 93 markah daripada 100 Work, work smart, work hard lah untuk kamu dapat uh, Siapa kata work smart tu, work smart lah Tapi macam mana pun usaha mesti kena keras juga sebagai paper 1 memang lagi susah daripada paper 2 ke uh, kita tak boleh nak jamin macam tu tetapi kalau ikut daripada SPM uh, percubaan Selangor kan ada pelajar, uh, pelajar percubaan Selangor dekat sini uh, mereka tahulah bagaimana kualiti yang keluar duit shilling tu tukar mata wang tu rupiah tak rupiah dan sebagainya kan paper 1 tak cukup masa Uh, nanti cikgu bagi tips lah. Minggu depan kita akan bincangkan paper 1. Minggu satu lagi paper 1 juga. Sebab tu cikgu bagi 2 minggu untuk paper 1. So, para pelajar yang dikasih sekalian, cikgu tak nak ambil masa yang panjang. Cikgu nak pelajar, -pelajar siapa yang tak cuba lagi kita dulu langsung. Contohnya, tengah honeymoon lagi dah seminggu. Yang seminggu lepas. Tolong mulai sekarang. Tolong tampar diri masing-masing. Bangun daripada tidur. Bangkit, bangkit, bangkit. Ah, ha, betul-betul dia tampar muka dia tu siapa tu? Muhammad apa tu? Cikgu tak nampak nama penuh dia, nampak Muhammad Betul-betul dia tampar. Terima kasih ya. Dia ikut cikgu ya. Bangkit guys. Masa tetap berjalan. Kamu tidur ke, kamu study ke, masa langsung dia kata lantak kat hang lah. nak study ke tak mau study terpulang pada hang lah. Hari ni 23 hari. Esok 22 hari. Minggu depan kita nak jumpa ni guys, lagi tinggal lagi 16 hari. Lepas tu tinggal lagi 9 hari. Lepas tu tinggal lagi 2-3 hari sahaja. Guys, kita akan jumpa lagi 3 minggu. So, guys, set betul-betul guys. Atur betul-betul. Cikgu bukan nak menakut-nakutkan kamu. Cikgu nak beritahu dengan kamu. Persediaan rapi perlu buat dari sekarang. Cikgu, saya rasa saya dah tak buat apa-apa langsung 2-3 bulan ni cikgu. Hari ni kamu berubah. Hari ni masa yang terbaik. Masa kamu ada lagi 23 hari guys. Betul eh? 23 hari. 23 hari ni banyak sangat kamu boleh buat guys. Siapa yang kata 23 hari ni tak cukup masa ni, buang pemperasaan tu. Sekarang ni, Daripada kamu tak buat apa-apa, tolong berubah, tolong berubah 23 hari lagi guys. 23 hari ni adalah hari-hari yang emas. 23 hari ni lah penentu untuk kamu tukarkan daripada grade C nak pergi kepada A. Daripada A minus nak tukar kepada A plus. Guys, 23 hari ni penentu segalanya. So, para pelajar yang dikasih sekalian, cikgu ucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak. Susah sikit tak tahulah kenapa bila dah set jam berdering, tekan lepas tu sambung tidur. Macam mana tu? Sambung tidur. <laughs> Macam ni tau guys. Uh, Syabila eh Syabila eh cikgu nak tanya, tanya kamu. Ah cikgu bagi satu tips lah. Tips ni mungkin tak logik sikitlah tapi cikgu cuba bagi Syabila, Alia, Sari, Ruzi ya. Apa benda yang paling kamu takut dalam dunia ni? Ah jangan katalah memang Allah, memang kita takut kepada Allah SWT lah. Cikgu, saya ada seorang cikgu dekat sekolah, cikgu disiplin, saya takut sangat dengan dia. Kamu tolong cari gambar dia, kamu print besar-besar dalam A3, kamu letak depan jam kamu tu. Ha. Bila berdering je buka mata je buka lapuk alamak berdering. Ah nak mengantuk tengok alamak cikgu disiplin aku. Ah terus bangun cikgu okey okey minta maaf cikgu saya pergi. So guys cari satu benda guys untuk cari satu inspirasi guys okey. So para pelajar dan kesis sekalian cikgu minta maaf kalau terlebih terkurang dan sebagainya. Niat cikgu memang satu saja cikgu nak kamu semua cemerlang guys. Kamu mampu cemerlang bagi tepukan sekali lagi ya. So para pelajar kamu semua boleh. So untuk pelajar Admat kita jumpa pukul 5 nanti. Siapa yang tak ambil Admat teruskan dengan matematik biasa okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera Nanti guys dalam Telegram channel Kita minta feedback Tolong feedback komen lah Apa yang komen yang kamu nak buat Okay Buat komen dekat situ So Kak Nat eh Oh sorry Kak Nat nak masuk Kak Nat nak masuk Kak Nat Kak Nat nak masuk Masuk Kak Nat Assalamualaikum ah, hey, Hai semua dan selamat petang Assalamualaikum ha, ha, Macam mana Baik tak belajar dengan Cik Fai tadi Okay So kita tamatkan sesi yang pertama kita ni pada sesiapa yang mendapatkan dapatkan ibu Pak Sri, korang boleh dapatkannya di telegram at PT Studio dan korang jangan lupa follow Aizis at PT Studio. Okay, terima kasih. Kita jumpa lagi pada sesi yang kedua ya. Bye! Okay, Syabila, sekasih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Jumpa Edmat pukul 5 petang nanti, okay? Bye.